Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi dalam review malam Sabtu bersama Hadi Movie Review dan para panelis kita. Malam ini akan membedah filem SHIN ULTRAMAN yang baru sahaja ditayangkan di Pawagam Malaysia pada bulan Oktober yang lalu. Okey, panelis kita yang akan join kita bedah pada malam ini adalah Munif, Malek. What's up bro? What's up? Tengok baju lah bro. Wow. Salah weh. Let's go. Dan juga abang Cap Red kita, bukan Caprice, iaitu Shazli. Hello, apa khabar semua? Saya tak ada baju Ultraman. So saya pakai baju merah je lah. Kebetulan ada tutup ni kan. So okey lah tu. Dekat. Dekat tu. Okay. Alright, tanpa membuang masa lagi, jom kita pergi ke first segment kita iaitu reaksi satu ayat. Dia. Dia bunyi tu. Keluar. Ikonik tu. Okay. SHIN ULTRAMAN ni dia keluar selepas filem Shin Godzilla. Shin Godzilla macam orang kata jadi macam satu ibarat trend jugalah daripada Hideaki Anno ni. Shin ni perkataan dia kalau diikutkan dia punya maksud tu macam dekat kepada macam real, something like real. Maksudnya bila diorang buat filem Godzilla, bila diorang buat filem Ultraman, ianya merupakan sebuah filem yang bukannya macam man in the suit ke, bukannya menggunakan macam props ala-ala dalam siri TV yang lama ke. Dia lebih kepada macam nak tunjukkan kalau Ultraman ni betul-betul ada dekat dalam dunia yang nyata. So basically bagi aku, reaksi aku untuk filem Shin ULTRAMAN ni aku rasa macam memang best gila lah. Memang aku rasa macam is balance from daripada orang kata modern dengan klasik. Aku ingatkan dia nak buat modern habis tau. Rupa-rupanya macam dia gunakan juga ada ala-ala practical effect dengan dia punya sound background music yang macam very take us back to the childhood times dulu waktu kita tengok Ultraman, which is nice for me lah bagi aku. Kita mulakan dengan Munif dulu. Reaksi satu ayat kau untuk filem SHIN ULTRAMAN ni. Dia kalau ikutkan reaksi aku memang banyak lah. Mostly positif lah untuk movie ni. Tapi kalau aku boleh summarize ke dalam satu ayat, sepanjang aku tengok movie ni, ada satu line tu duk repeat dalam kepala aku. Kau kena respect the goddamn effort tu dia buat. Serius tu. Sebab macam Hadi cakap tadi, aku masuk movie ni, aku say, okay, kita tahu it's an Ultraman movie, which is jarang cinematic punya Ultraman punya movie kan. Sebab selalu dia ada yang direct to DVD punya movie tau. Tapi ni macam cinema betul-betul punya live action punya movie. And kita tahu obviously dia akan datang with a bigger budget, with modern technology lagi untuk shoot this movie pun semua kan. So aku pun expect okay, high budget, super realistic Ultraman, so I'm interested to see. Tapi bila kau tengok, wow, macam mana dia ada that duality and dia juxtapose dua ni, which is between that high budget dengan realism, tapi dia maintain dia punya campiness and practical effect tu just still ada tau. Aku macam wait, macam you did not have to do that but you did and it worked. Macam the effort, the thought process that went into making this movie, aku if anything sangat interested untuk tengok dia punya storyboard and the making of. Seriously. So respect the effort. Whatever your rating is, that cannot be denied. Tu reaksi aku. Okay, Shazli, ramai kata macam cerita ni hambar lah. Tak berapa orang kata apa, jalan cerita kurang lah apa semua. Tapi reaksi satu ayat kau pula untuk filem ni? Reaksi satu ayat aku simple je. This is an Ultraman in 2020 onwards. Yeah. Basically bayangkan the reaction dunia tu, how the world reacts to the Ultraman, how the people react to kaiju is umpama zaman sekarang. Kalau kita tengok, in fact aku ingat lagi line yang aku gelak gila lah masa tengok dengan member aku kan. Siapa lah, one of the minister ke siapa ke, dia mengeluh tau.
kenapa tak habis Jepun je kena serang? Menat aku lah. Habis Jepun je kena. Aku gelak apa tu. Gelak weh. Sebab it's so self-aware. Kita yang ada ni pun tanya, kenapa Jepun je selalu kena? Sama macam cerita kalau orang putih kan. Kenapa US je selalu kena serang UFO? New Dia York pelik, kan, semua New York. Itu kan self-aware comedy. So, it is a film di mana kita bayangkan Ultraman tu is in modern punya time. How they react dengan social media, dengan dia punya weapons and all. Siap cakap lagi. Kita nuke jom. Like, jangan weh, kau jangan senang-senang nak pakai nuclear weapon, bahaya tu. But there's the kind of reflection, kind of thing that the real world now would do lah. Kalau ada benda besar, dah tak ada hantar nuclear je lah. Kan? So, it makes a lot of sense. It feels like an Ultraman written for adult punya audience. I mean, kita tolak tepi jalan cerita dulu. Tolak tepi jalan cerita dulu, but the audience tu is more for mature people. Dia banyak politik and that. So, it was very interesting lah. Dia macam bagi aku, macam aku sendiri pun bukanlah hardcore Ultraman ke apa, sebab yang latest punya era Reiwa, even the HC1 pun semua aku tak berapa aku lebih layan yang Showa punya era. So bila kita tengok cerita ni, which is macam kita expect that okay, maybe dia akan modernizekan lah Ultraman ni kan, dia make it tak macam kita expect macam filem Hollywood lah. Filem Hollywood bila buat filem Ultraman dengan bajet apa semua kan, but instead of Hollywood, Japan yang buat. So kita lagi rasa macam expect that it will be much more better lah kan bila Japanese buat. Tapi kita tahu dia punya CGI semua akan tak sehebat Hollywood. Tapi yang bestnya tu, bila tengok, dia still remain the classic element daripada siri lama yang dia buat tu tau, dia masukkan tau. And I thought that, aku ingat benda zaman yang ditunjukkan ni adalah zaman maybe dia nak tunjuk 80-an ke, 70-an ke. Tapi dia modern, dia guna social media. Saya ada orang kata apa social commentary dalam ni pasal video viral lah apa benda semua, which is quite nice lah benda tu. Dan dia punya realism dia tu lebih pada macam mana masyarakat kat sana nak handle dengan masalah kaiju. Macam contoh SSSP tu sendiri pun dia tak tunjuk pakai suit ke apa benda ke macam seri, which is fine lah kan, tak apalah kan. Benda tu macam terlalu orang kata cartoonish sangat kalau dia buat macam tu. Tapi dalam ni tunjuk semua pakai suit, semua pakai komputer pun semua like a very military based punya style. And then cara dia lawan kaiju tu pun not really necessarily just nuklear ke apa. Masing-masing kaiju yang mati tu ada cara macam mana dia nak buat. Dia macam analyze tu. Ada analyze, which is nice lah aku rasa. Dia kalau dulu macam yang typical punya show tu, berapa kali ada monster datang, kau bawa jet, kau tembak dekat-dekat, kau kena tampar, mampus, satu Ultraman datang rescue. Sekarang yang dia punya defense force berguna sikit. Satu lagi line yang aku suka, aku tak ingat which of the one of the ladies yang cakap kot. Tak tahulah yang Giant tu, entah dia bogel ke berbaju ke tak ke. Aku bilang which is exactly what kita masa kecil-kecil tanya, mak dia pakai baju ke tak ni? Macam pakai baju ke? Mak kita pun macam nak jawab, macam mana nak jawab anak aku ni kan. Dia macam apa, banyak persoalan yang timbul daripada audience sendiri. Dan persoalan tu dia cakap dalam filem. Kenapa Jepun je? Kenapa nama monster ni macam ni? Oh, diorang saja bagi. Tapi dia bagi jawapan without any explanation. Macam betul, dia pun tak bagi tahu sebab apa ke apa. Alah tak kan, benda memang kau terima je lah benda ni sebab nama dia cini. Macam betul gila. Tapi Adi, macam tadi saya cakap pasal yang the acknowledgement of other countries tu, aku pun suka point tu sebab ni kan it's a more adult punya show. So in a way it has to be a more globalized punya show. So aku suka for the first time they acknowledge context aka other countries yang wujud dalam dunia ni. And benda tu interesting pasal bila kau fikir ada other countries wujud dalam dunia ni, dia dah acknowledge, dia akan lead to kononnya another problem. Ni kenapa dia orang tak nak tolong kan? Tapi yang best dia address yang tu ke. Itu dia buat lawak dah kaiju ni asyik datang Jepun. Dia orang tak peduli lah, tak pernah kena negara dia orang. Dia jadi internal problem. So aku cakap brilliant gila writing. Manas lah. Dia fit with the team lah. Dia fit with the team. Ada certain filem macam kadang-kadang kita nampak
benda macam ada banyak exposition, and then the exposition dia tak pay off dengan apa explanation apa semua kan. Tapi untuk yang ini aku maafkan benda-benda tu sebab dia fit dengan team dia yang ada campiness, ada Selena semua tu, even the dialogue for the character. Aku macam dialog siapa ada captain tu berat untuk aku menerimanya, tapi aku terpaksa menerimanya juga. Dia selalu macam, oi, gila dramatik kau. It's quite nice lah, it's quite nice. Okay, selesai kita punya segmen yang pertama reaksi satu ayat, kita pergi ke segmen yang kedua. Okay, segmen yang kedua berkenaan The Ultraman. Aku tak expect rupa-rupanya ada dua Ultraman dalam ni. Okay, kalau korang perasan dekat layout, the first tu is the Ultraman Hayata. Ultraman ni lah, Ultraman yang dia watak utama. The second one is the Ultraman Zofi. Kalau yang layout kat bawah ni, dia Ultraman Jack dengan Ultraman Zofi sebenarnya. Sebab dia punya design Ultraman Zofi ni dia macam ada sikit vibe Ultraman Jack sikit. Okay, soalan untuk Munif. Apakah pendapat anda tentang pengolahan origin Ultraman Hayata kepada Ultraman Lipiah dan tanggungjawab Hideaki Anno dalam menyampaikan jalan cerita yang bagi aku masih respect the source material. This is the first time kita tahu nama Ultraman yang sebenar kan. Sebelum ni memang tak pernah ada nama Ultraman kan. Dia just panggil Ultraman saja. Yalah, betul. Okay. So first kali aku nak komen pasal nama tu lah. So aku dengan adikku dalam family aku, kita orang dua ni je lah yang minat Ultraman. Aku introduce kepada Ultraman, kita tengok sekali dari kecil, all the DVD semua beli, all the TV show semua tengok. So dari dulu kita tahu yang ada subsequent sequel ni Ultraman ada nama. Ada Jack, Ultra 7, Taro, Ace, Zero, Ginga, Victory, Z and what not lah kan. Tapi the first Ultraman tu, kau tahu aku adik aku panggil apa? Ultraman sahaja. Itu nama dia. Kalau sebut sahaja, makna dia duk referring to the first lah. Sebab dia tak ada nama. Nama kan? Ultraman lah. Lepas tu bila aku duk tengok movie tu, dia tengok video macam, Lipiah kan. Lepas tu macam, hah? Macam what? Oh, ada nama rupanya kau. Macam Zofi tu okey lah, memang Zofi lah kan. Ada dulu Zofi lah. Rupanya yang the first Ultraman ni ada nama kau. Okay, so that was really cool lah. Macam that is actually one instance where macam mana orang kata, dia tambah benda baru. Tapi benda baru tu cool, tapi tak kacau dia punya lore pun. It's just sebelum ni tak pernah disebut nama Ultraman tu. Tapi dalam movie ni they introduce the name, so it enriches the lore without taking anything away from it. And dalam movie ni kau boleh tengok banyak benda je tu. Macam Adi cakap lah, kalau kita nak ulas pasal the origins of a story Shin Ultraman ni, memang dia banyak parallel, banyak homage, and memang dia respect pada the original punya story. Tapi the changes dia buat tu menghasilkan dua efek. Number one, walaupun dia buat some changes to the lore, dia tak jaring or take away from the lore. Secondly, as a movie goer yang aku bukan kata aku Ultraman expert lah, tapi aku quite knowledgeable about Ultraman sebab dah minat kan. Tapi I still surprised in a pleasant way to a lot of things. So aku cakap contoh pasal the human host lah. Kalau dulu si Hayata tu, dia memang dah already part of the defense force. And dia tu tengah duk patrol bumi sebab ada anomaly punya object approaching from the sky, which is the first ever Ultraman punya kaiju lah, Bemla. So bila rasa-rasa Bemla ni datang turun ke bumi, Ultraman tengah duk kejar dia masa tu. And masa dalam proses Ultraman duk kejar, dia terlanggar Hayata ni, accident. So kawan tu dah nazak. So Ultraman macam rasa bersalah. Sebab tu dia fuse dengan Hayata tu untuk keep him alive lah. So yang tu in the original punya series back in the 60s lah kan. So aku dah tengok series ni, tengok okay, dia cuba sikit, instead of naik spaceship dia kena batu, pitam lah benda semua kan. Dia tengok weh mati weh. Dia sebenarnya dah mati. So yang tu memang aku macam terkejut. But it's not too far from the lore. Tapi as a movie goer yang kau dah tahu so much about Ultraman, aku suka to still be taken surprise like watching a new movie
watching a new series all over again tau. So tapi benda tu tak kacau dulu. So at the end of the day, dia adalah dia punya revelation dia untuk menjadi the Ultraman yang we know now, so to speak. Tapi olahan kepada source material is so fucking respectful, and not just defensively or play safe, respectful, tapi di mana dia innovate tu create shock factor, surprise and intrigue, and it subvert your expectations, but all in a positive way. Sebab in an age where dah banyak gila remakes, banyak gila reboot, and kau tengok how Hollywood buat stuff kan, every single thing macam orang kata the Rings of Power, the Marvel shows, so mesti orang gaduh pasal you fuck up the source material. That is the theme of reboots and remakes, prequels and sequels these days. Kau akan tengok in every internet conversation, you fucked up the source material kan. But here comes an exception now. Shin Ultraman so respectful, tapi kau still rasa macam kau tengah tengok a new story yang kau tak boleh expect for the first time, without disrespecting anything, done so well. And that can only happen with, tu cakap aku just nak tengok the making of this show, aku just nak tengok storyboard dia, sebab the amount of thinking yang masuk into adapting Ultraman on the giant screen ni is sangat super, sangat super. Aku nak join point ni we can look at it from aku setuju dengan Munif, dia punya the rebooting all the character dia ubah sikit. Macam contohnya kita boleh compare dengan MCU punya multiverse punya konsep. So mungkin yang ni hero macam ni, yang ni hero macam ni, tapi in the end dua-dua adalah hero yang sama. Ultimately semua pun hati baik. So dia akan buat parallel, ada kesamaan sikit, but just enough deviation sikit, so macam lain sikit macam tu, so it feels like the material tapi ada lain sikit, that kind of thing. But yang aku paling suka about this point is that sambil dia tengah nak tengok apa benda dia nak buat reboot tu, yang nak buat parallel lebih kurang sama, they also at the same time look at apa soalan yang masa kita kecil kita tanya, nama Ultraman ni siapa? Nampak tak? Dia jawab satu-satu. Dia address. Amerika tak kena serang ke? Oh, ada. Dia tak pernah kena serang, tapi dia jual weapon. Sama macam perangai US sekarang ni, tak? Dia jual, dia bukan bagi untuk mempertahankan proxy. Dia ada. Bang, ni harga dia macam ni. Kita dah bom dah habis. Bajet dah tak ada. See you next year lah. It's so perfectly done. Soalan yang kita tertanya-tanya as we grew up watching Ultraman, dia jawab dalam this film. It's very interesting this way. Tapi kenapa adakah macam memang sebenarnya Suburaya memang dah lama planning untuk filem Shin Ultraman ni, that's why dia memang sampai kesudah tak bagi nama sebenar Ultraman. Sedangkan macam nama-nama Ultraman yang lain, macam contohnya Father of Ultra dengan Mother of Ultra kan, pun tak ada nama dulu waktu keluar zaman Showa. And then lepas tu baru dia kata okay ni seorang Ken, seorang lagi Meri nama dia. Tapi Ultraman ni sampai kesudah, even kau tunjuk Ultra Brothers punya movie ke, Ultraman Monster Galaxy apa benda semua tu, tak ada langsung. Patutnya boleh je dia address waktu dekat planet Ultraman tu kan, dia boleh je address nama Ultraman ni, Ripia nama kau sebenar. Tapi dia tak ni. Munif, kau tahu tak agak-agak reason kenapa dia tak bagi nama? Okay, macam the actual reason aku tak tahulah saat ni, maybe macam internal punya maybe politics and situation ke apa. Tapi kalau aku boleh speculate, aku rasa sometimes the simplest explanation is the true explanation, which is dah terajak perahu tau. Sebab kalau kau tengok in the Showa era of Ultraman, and dia ada 3 period tau, which is the first one is the original Ultraman series and lepas tu dia punya itulah sequel which dia basically dulu tak panggil sequel lah, panggil spin-off tau. Sebab they only intended to buat satu je Ultraman, so he was the one tau. Tapi sebab dia popular, satu jadi spin-off, so there was never meant to be macam mana kau tengok nama dia Ultraman, tapi Zofi datang dia Ultraman Zofi, itu Zofi tau. They say tu macam individual name tau. So what happened is that
Pasal tiba-tiba benda tu meletup and then they ushered in this whole era of tokusatsu punya macam popularity. So orang pun start duk buat just similar stories. And then kita kena cash in. We need to do spin-offs. Sebab there was never an intention untuk buat sequel. So bila dia buat spin-off, dia jadi macam ni, Ultraman 7, Ultraman ni, Ultraman apa, sebab dia sebenarnya is a commercial reason, sebab dia tangkap that tokusatsu punya boom tu. So kalau kau tanya kenapa dia nama dia kekal Ultraman, sebab telajak perahu lah, sebab there was never intention to buat sequel. Ultraman memang sepatutnya nama khas, nama dia. Tapi sebab nak tangkap the sales from the other, sebab genre tu tengah booming, dia pun buat spin-off. Takkan kau nak buat spin-off macam dia nama ni, ni Ace, ni Taro. Tu macam, who the fuck are these guys kan? Tapi tak, ni Ultraman. Yang kau suka Ultraman 1960 yang popular, yang kau suka gila tu, Ultraman Taro, Ultraman Ace, Ultra 7, Ultraman Jack. Padahal nama belakang tu dia generally macam tak ada meaning pun. Kalau tengok Ultraman 80, which is the last Ultraman of the Showa era kan. Nama Ultraman 80 sebab tu tahun 1980. Betul. So dia jadi 80. So nama sebenarnya initially, senang cerita, nama tu ialah nama khas. Nama tu is memang nama Ultraman, bukan nak Lipiah is Ultraman. Tapi sebab popular nak buat duit, dia pun nak buat spin-off. Takkan spin-off dia Leo, Astra. Macam who the fuck tak ada kaitan dengan guna nama Ultraman tu lah. The entity that created the tokusatsu boom. Kau kena tie it back. So jadi Ultraman Leo, Ultraman Astra. Lepas tu orang semua tengok, Ultraman tu macam nama Am kan. So nama khas kau Leo, nama khas kau Astra, nama khas kau je. Padahal sebenarnya itu nama aku lah Ultraman tu. Tapi last sekali lah tu dah terajak perahu. Takkan tiba-tiba nak dalam satu episod Ultraman Leo kan, dia tunjuk Ultraman tu, hai sebenarnya saya Ultraman Lipiah. Macam mana dia buat macam tu? So last sekali jadilah ceritanya 2002 dia pun nak buat reboot of sort on the giant screen. Inilah masanya kita kena address nama Mamat ni. Bila lagi kan, nama pun Shin kan. Shazli nak tambah ke? Actually aku nak tambah, but aku rasa Xavier tadi dah explain it better. Sebab yang tu adalah panggilan daripada orang yang panggil dia Ultraman. Betul. So bila dia realise that there's more than one Ultraman, so dia panggil ni Ultraman ni, Ultraman ni, Ultraman ni. So in the end, Ultraman pertama apa nama dia? Dia semua tak tahu. And then the creature ni, maksudnya Ultraman ni, dia macam kalau aliens kan, the KAIJUS, Ultraman ni adalah KAIJUS ni nama dia bangsa apa, bangsa batang ke bangunan. Tapi Ultraman ni, even the KAIJUS pun, aliens pun panggil dia orang bangsa Ultraman juga kan. Dia tak ada macam alien specific name ke apa ke. Sebab tu macam jawapan yang aku bagi ke Adi tu, aku faham macam in law, in movie, manusia yang bagi nama Ultraman tu. Tapi kalau kau tengok subsequent movie, kau senang kau tengok Ultra Galaxy fight lah. Bila kau tengok interaction macam between Ultraman pun, dia pun macam kan refer each other pun as Ultraman ni, Ultraman tu. Tapi macam Lipiah ni macam tak disebut langsung Lipiah. So satu cakap, kalau jawapan dari segi from perspective of manusia inside the show, yes, kau nampak ni Ultraman, so kau the first Ultraman. Tapi as the show progress, kau nampak between Ultramans pun, dia pun tak panggil dia Lipiah. Sebab tu kata benda ni sebenarnya is a telajak perahu punya isu tau, which they address dalam Shin Ultraman lah. Okay, selesai kita membedah dia punya nama, baru nama. Kita pergi ke Shazli, soalan untuk Shazli. Adakah anda terkejut bila terdapat satu lagi Ultraman di dalam filem ini dan ianya merupakan Ultraman Zofi? Tapi kenapa Zofi ni rupa dia macam badan dia macam ada ala Jack? Aku macam pelik gila tu waktu dia muncul kan. Dia macam sekejap tu tau. Tiba-tiba bila dia muncul, lepas tu Mephilas tengah lawan dengan Ultraman, terus dia nampak kelibat Zofi, terus dia kata dia nak belah. Tak gunalah aku nak lawan sebab dia. Cuba. Dia tu macam, okay, aku adalah alien businessman. Aku tak nak terlibat dengan bumi ni semata-mata sebab bisnes. Aku nak belah dah, tak nak mati sebab bumi. Okay, Syaz. Kita akan discuss Mephilas lagi kan lepas ni kan?
Ada. Ya. Okay, then Next segment. kita jawab kemudian. Okay, untuk Zofi ni, honestly kan, aku tak tengok dia punya promo material sangat. But tak silap aku, tak ada tau any mention, tak ada any preview of the second Ultraman. Dah lah nama Shin Ultraman satu, bukan Ultraman banyak. So macam ada Ultraman lagi ke? Honestly, masa aku tengok tu, aku ingat it was another alien berlakon as Ultraman. Sebab benda tu kan biasa kan. Sebab dah lah kali dia hitam emas, macam sudah. Villain mana pula datang ni kan? Another Ultraman clone apa rupanya is real Ultraman. Oh, kita punya para panelis daripada UK bukan masih bodoh ke masa ni? Bodoh dah masuk. Okay, nak menjawab soalan ni, honestly aku tak tahu what is the canon reason kenapa dia look like Ultraman Jack. Tetapi aku rasa dia sengaja differentiatekan the colour scheme of Zofi ni to tell everybody that okay, look, there is more than one colour scheme for Ultraman, and that it is a whole race. Macam kita pun ada various shades, ada yang extremely gelap, ada yang sawo matang, ada yang putih melepak, ada yang albino white, you know. So there's a lot of colours among us. So that is kenapa dia pilih colour macam ni lah, different than the Ultraman yang silver and red. Yang kedua, dia ambil design a bit macam Ultraman Jack ni. Aku rasa lah, misal aku punya teori Brazil dia nak beritahu kita this might be, or rather this will be its own universe. That means kalau moving forward, dia nak buat Ultraman lain. We might see Ultraman Taro. Mungkin tanduk dia ada emas, the whole body biru, lepas tu ada gold trimming contohnya. And then mungkin Ace, mungkin dia akan warna merah hijau, we do not know. Dia become secara unofficially primer kepada kita. You will see references and names yang similar, but it may not be 100% the same. So it is a setup untuk future Shin punya ni lah. So mungkin in the future mungkin kita ada Shin Ultra 7, dan mungkin ada Shin Ultraman Ace. So dia akan letak macam Munif kata tadi kan, mula-mula Ultraman, lepas tu dah terlajak, ramai pula orang suka, jadi Ultraman Ace, Ultraman Zofi, Ultraman 7 and so on. So lepas ni dia akan jadi Shin Ultraman nama, Shin Ultraman nama lain, and so on. Sekejap tengok yang komen tadi, aku macam menarik juga tu. Okay, dia kata nampak warna Zofi macam tu, aku rasa sebab untuk tunjukkan tahap atau pangkat dia. Kalau dalam versi Ultraman sebelum ni, kat dada Zofi ada banyak bintang yang tunjukkan pangkat dia. Yes, kalau tengok dekat layout ni, layout sebelah ni, dia ada macam kalau Zofi tu yang sebelah kanan tu dia ada macam bintik-bintik ke kat badan rivet, dia. Macam rivet. Macam rivet tu. Dia basically macam nak tunjuk pangkat dia lah. Sebab dalam siri Ultraman Hayata yang awal pun, Zofi memang ada datang kan. Dia macam nak panggil Ultraman balik ke apa tak aku. Aku dah tak berapa ingat sangat dah. But dia punya role memang lebih kurang sama dah dengan role dia macam dalam Shin Ultraman ni. He's more like a general ke something like that lah dekat that's interesting. Sebab aku ni I'll be the first to admit lah, aku ni casual Ultraman fan. Kalau compare dengan Munif or even some of our hardcore fans ni, aku lebih kurang je. But I still love it. So that's how good the film is, that janji kau minat konsep Ultraman tu pun kau dah boleh enjoy. So kalau this is true, it means kalau this is canon that explains kenapa Mephiles terus cabut. Yes. Because it is a universal fact lah tu. Something that is known. Kenal each other. So it is known like, kalau colour macam ni kau baik kau jangan gaduh. It means dia punya authority and most likely the power level pun is significant lah. Kita tak nampak Zofi buat apa tau. Dia sembang je. Betul, dia sembang je. Kan, dia sembang je. Dia tak lawan tak apa. Dia show up. Hello. Ada satu lagi fakta berkenaan warna Zofi. Kenapa warna Zofi dia pilih macam ni? Fil Sabri kata, colour Zofi tu sebab dia reference kepada zaman 80-an dulu, tak tahu aku. Sebab magazine yang salah. Magazine salah cetak colour Ultraman. And then Fil Sabri sama lagi editor. Is that? Ini serik. That's why aku kata Anno respect the source material. Bukan sekat source material je, tapi behind the scene of the source material tu pun dia respect. Editor magazine tu tersilap tulis Zofi tu colour emas hitam. That's why colour dia nampak emas hitam.
Sepatutnya emas hitam tu color Zeton yang the Betul. alien yang hujung-hujung tu. Aku share screen jap the wiki daripada that's Ultra interesting, Fandom. trivia ni. Aku tunjuk gambar Ultra Zofi ni dalam dalam magazine tu. Memang sebiji. Kalau korang boleh nampak. Okay, design dia daripada Ultraman Divine Change. Okay, this is ni daripada nampak tak? Kau nampak tak? Nampak. Sebab dulu lukis tangan kan. Itulah. It's like this. Wow. Aku tutup ni jap. Dia punya colour scheme pun sama weh. Ya, dia macam ni. So macam it's nice lah bila sebenarnya Anno ni bila dia nak buat something, dia tengok dulu apa benda yang ada dia boleh gunakan untuk bagi nampak kelainan sikit. That's why macam kadang-kadang ada orang kata macam nampak Shin Ultraman ni ada sikit macam Ultra Q lah apa semua kan. So dia bagi homage jugalah. Dia bagi homage dekat semua benda-benda ni. If this is the case kan, si Anno ni mungkin boleh menjadi tahap Kevin Feige tu. Untuk Ultraman Multiverse. Dia Kevin Feige for the Shin Multiverse. Cinematic Universe kan, sucu. Dia lagi satu kalau aku nak tambah lah, sebab since kita cakap saya Ultraman punya visuals and dia punya illustration masa zaman dulu tu, sebenarnya one of the comments yang sebab aku tengok dengan fiancé aku, so dia pun cek casual punya Ultraman fan. Dia tanya aku, cakap kenapa Ultraman ni nampak kering sangat lah, macam tak suka. Nampak macam pelik, macam kurus itu kan. So kalau korang tengok macam that illustration, tapi ada lagi satu lah, aku tengok macam original poster, hand-drawn poster untuk Ultraman during the 60s dulu, first time dia muncul. The idea from Suburaya is that yang lawan monsters ni pun is also a monster tau, basically an alien lah. So Ultraman ni is supposed to be kind of freaky, kind of weird, kind of alien-like juga. Tapi saat dulu lukis tangan kan, so dia lukis memang nampak pelik tau. Ultraman dia humanoid, tapi dia macam kurus panjang macam almost like E.T. tau. So bila dia finally actually buat the show, kau kena letak a man in a suit. So kau tak boleh buat apa-apa, dia jadi a normal human punya proportion lah, which is kebetulan benda tu jadi something that we are visually comfortable with sekarang. Kita dah terbiasa dengan Ultraman, memang basic human proportions kan. Tapi with the advancement of technology in movie making, dia pun ambil peluang untuk Shin Ultraman ni. No, we want Ultraman tu nampak freaky like that shit that we draw on the hand drawn on the poster dulu tau. So satu aku nampak dia macam nampak je kurus, dia pun nampak macam alien, nampak pelik kan. So kalau cakap saya visuals, memang aku rasa dia pun banyak reference balik those hand drawn posters zaman dulu. Even colour scheme Zofi ni pun. That's why macam maybe that's the reason kenapa most of the casual audience macam tertanya-tanya ataupun macam pelik tengok kenapa design Ultraman macam ni je. Because that is the classic design dulu. That's kalau the idea kau, tau. Kasih idea. Kalau kau modernizekan dia, kalau kau nak orang kata apa approach the casual audience yang sekarang ni, it will be not that kind of design. Kau akan buat macam design ala-ala Ultraman zaman Reiwa sekarang ke apa, kau benar dengan mechanical apa semua kan. Even mungkin macam dalam anime atau anime ke apa ke, sebab tu lebih approachable kepada the masses audience yang sekarang ni. Tapi sebab dia nak orang kata apa, respect the source material back dan dia nak respect the original punya reference, that's why dia tunjukkan kenapa Ultraman tu bentuk dia macam tu. But at the same time, dia tunjukkan Ultraman tu waktu zaman yang memang moden sebenarnya. So nampaklah memang the Ultraman is not Shin Ultraman ni bukannya Ultraman yang macam the man in the suit ke apa ke. It's a very alien kind of alien. Kalau kita tengok dia punya, kalau kita tengok the difference antara dekat overlay tu, yang ini kita nampak tau dia punya rupa bentuk muscle line dia semua tu. Whereas this one kau nampak it is a guy in a suit. Dia kau flat tak nampak dia punya muscle dia. Definition. Kalau kita flex sikit lah, kita gemuk tak nampak lah, but macam Arnold Schwarzenegger siapa yang ada masa-masa ni kan, dia adjust sikit je, orang nampak ada line-line, wah masa ini timbul. So I think that is why lah dia orang tanya kenapa nampak kurus sikit, is because a lot of it is done by CG. So bila dia guna CG, they can recreate look better. Dia tak restricted kan. Oh, Shaz. That actually answers another thing though, benda yang kau cakap tu. Memang confirm lah Ultraman ni tak pakai baju.
Yes, betul. Betul. Dia tak pakai baju macam rupanya. aku wonder kat macam mana diorang ni kan membiak kan. Lalu apa sebenarnya. Jangan. Touch by light ke apa. Adi. Tapi ya. aku nak continue sikit daripada something yang kau cakap tadi. Macam mana bila kau kata kan macam kita appreciate. Kenapa kita appreciate dia punya homage, dia punya callbacks, dia punya respecting the source material. Macam it's not just another, dia Ultraman higher budget tau. Kalau ni untuk penonton di rumah lah, kalau kenapa kau rasa kita appreciate all these callbacks, all these difficult punya design process lah, so to speak, kenapa? Kau kena compare, aku bagi kau simple comparison lah. Ada satu show ni, dia macam rasanya tak research sangat, homage pun macam biasa-biasa. It's just basically dia ambil an old IP, higher budget, looks great, but the movie sucks. Apa? Robocop. Kau tengok Robocop. Dia didn't do, it looks slicker, looks better, looks more mahal, tapi that heart, that grit, that spirit of the old movie tak ada, and they didn't even innovate anything new tau untuk the show. So macam higher budget is not enough, guys. Shin Ultraman gave us more than that. Aku ingat lagi there was a few Ultraman films juga yang sebelum ni. Satu tu aku tak ingat, dia dekat filem, dia tunjuk kat filem dia kena tangkap polis, dia keluar daripada penjara and whatnot. Aku tak ingat Ultraman mana lah itu, dia macam standalone. But the one Ultraman yang movie yang aku paling enjoy actually, even more than Shin Ultraman ni, was dia tunjuk kat Astro. That's the one yang Ultraman Brothers lah kot. Yang 4 orang Ultraman orang tua tu. Sekali dia transform serentak. And then they combine forces dengan Zofi dengan siapa lagi, and then they all give their power to the new generation tau. Mebius confirm. Mebius kan? So that is an example lah of high budget proper homage kepada zaman dulu, which is kebetulan the same characters. Dia panggil balik all those actor yang tua-tua tau. Pelakon original. Wow. Sebab kalau okay, terus. Sorry. Tak, basically aku nak cakap macam tu, I was very happy lah the fact that they brought back the original actors for that film, and the fact that they pay homage to the past, and they also secara tak langsung filem tu macam passing the torch to Mebius, which is the new generation. So it was very well done lah compared dengan some of the reboots daripada barat kan. Macam lah, kenapa dia buat macam ni? Macam Munif bagi gue example Robocop kan, macam lah, you had the budget but you took away the soul. Macam lah, it looks slick tapi tak best kan. It looks slick tapi visually looks great tapi macam tak best lah. Memang tak best, kau tak ada apa lah kan. There's no heart in it. Dia basically kalau Ultraman Mebius tu is more like macam Ultraman era Heisei yang menjadi orang kata sequel. Itu memang sequel ataupun macam tribute juga kepada Ultraman era Showa. Sebab dia ada macam kalau kita tengok lepas 80 tu agak lama tau tak ada Ultraman. Lepas tu keluar lah Ultraman The Great lah, Ultraman Australia lah, apa benda semua. And then stop jap, lepas tu baru keluar 3 Dyna. Tapi 3 Dyna semua tu daripada universe lain. Dia tak sambung daripada 80. Dia bukan daripada same universe. And then lepas tu Mebius barulah dia masuk balik dalam universe yang sama. Continue balik daripada 80. That's why dalam Mebius tu ada dia bagi tribute dekat Ultra Brothers yang tua-tua semua tu kan. Untuk muncul dalam Mebius. Lepas tu baru ada sambung dekat era macam Rewa sekarang ni, ada anak Ultraman Taro lah, anak Ultraman 7, ada continue dia legacy. Interesting. And then now after habis pula pasal cerita anak-anak Ultraman era Showa ni, dia sambung pula cerita Ultraman yang the different universe, macam Trigger, Decker, tu sambung daripada 3 Dyna. So memang it's quite confusing lah sebenarnya kalau pada casual audience yang macam memang tak berapa kenal lore Ultraman. Aku pun sebenarnya tak berapa familiar sangat, tapi bila aku study tengok, baru tahu Ultraman ni is from 3, is from the different universe. Kenapa Depa pun main multiverse kan, bukan Marvel je. Main multiverse. Berbeza. Alam berbilang main. Aku nak tanya soalan bonus kepada para penonton boleh tak? Boleh. Panelis tanya penonton lah. Tak, sebab aku tengok
kita punya penonton banyak yang pengetahuan tinggi. Sebab aku ni Betul casual je. bro, betul. Aku nak tanya, simple je soalannya. Ultraman 3 ni, nama 3 tu sebenarnya 3 kita ke ataupun dia refer kepada 3 benda lain? Sila jawab. Okey, kita tunggu nanti penonton Kita tunggu jawapan dia. jawab. Nanti Sebelum banyak kita tu tunggu, Apalah, Shazli panelis tapi tak tahu. sebelum kita tunggu diorang menjawab, kita bacakan beberapa soalan daripada penonton. Okey, soalan yang pertama daripada kategori The Great. Kenapa Ultraman ni tak berkelip? Tak ada lampu. Dia tak ada flash timer dia. Dia tak ada flash timer. Basically, this is apa yang diorang katakan design awal Ultraman waktu sebelum keluarnya seri Ultraman yang pertama. So memang Ultraman ni memang design dia memang tak ada lampu kelip. Tapi even tak ada lampu kelip, kalau kau perasan, waktu dia berlawan dengan kaiju, bila dia serap tenaga ke ataupun bila dia macam lemah ke apa ke, dia tukar juga tau warna, tapi bukan warna lampu apa, dia punya warna belang corak dia tu. Belang dia tu daripada merah jadi hijau. Style Ya, dia. Macam green colour. jadi green Aku colour. tak ingat siapa pernah beritahu ke, aku terbaca somewhere lah sebab aku tak research sangat. They said that the lampu tu is sebab dia nak benda ni macam children show. So untuk beritahu kanak-kanak, bila nampak lampu tu, it becomes very easy for them to identify. And then bila berkelip, dia pasang dengan bunyi tu, so budak-budak, oh no, Cemas. danger. Kan? It becomes a great visual cue lah. So mungkin budak-budak tak perasan sangat colour change yang subtle. Macam kita nampak yang Mega slowly becoming green, which is funnily enough the reverse of the hijau menjadi merah kan. So it's most likely sejarah dia, kalau budak-budak tak nampak, how do you know dia dah low on power, so dia buat lampu berkelip and then bunyi serentak. So sebab darah tak boleh tunjuk kan. Sebab darah tak boleh tunjuk. So macam mana tahu dia tengah suffering. Okay, and then harap-harap tu terjawab soalan korang. And then soalan yang kedua daripada Nameless, panelis tengok semua series Ultraman ke tengok yang Showa je? Macam bagi aku sendiri, aku dulu waktu kecil aku tak tengok semua. Aku tengok apa yang tayang kat TV je, sebab yelah basically dulu tak ada streaming, tak ada apa kan, we get what we shown je daripada TV pun semua tu. So aku tengok yang baru macam paling latest tu aku rasa sebelum masuk sekolah menengah aku tengok 80 lah kot. 80 keluar waktu tahun 2001 ke 2002 itu je lah aku tengok. Lepas tu keluar 3 Daina. Dia pelik tau sebenarnya sebab dekat Jepun dah keluar lama, tapi kat Malaysia baru nak masuk. Jepun tu dah keluar tahun 70-an dah keluar. Lepas tu kita 90-an baru nak masuk. Macam 3 tu tahun 90-an dah keluar, tapi 2000 kita baru keluar. Dekat Malaysia tahun 2000 lebih keluar. Dia dah keluar 96 sebab dah lama ni. Munif, kau sebagai hardcore fan Ultraman, kau tengok layan semua ke ataupun okay. Macam aku zaman aku membesar dulu, Ultraman yang ada kat TV is Ultraman Ace lah. So Ultraman Ace memang aku tengok sampai habis lah, memang layan lah. Lepas tu zaman-zaman videotape dulu, aku macam nak tengok, dapat tak ada other Ultraman pula kan. So nak tengok, so aku beli lah videotape. So dari videotape lah aku tengok Jack, aku tengok Seven, dan aku tengok di original Ultraman yang sekarang dah ada nama dah pun. Lepas tu aku tengok taruh, and then aku tunjuk, yang animated pun ada. So aku tengok Ultraman 2. So tengok Ultraman. Lepas tu and then right before aku pergi universiti macam tu, aku sempat layan 3 Dino sampai ke Gaia. Here's the funny thing, aku basically layan most of the episodes of Ultraman yang Showa punya era sampai to the beginning of Heisei punya trilogy. Tapi usually kalau uncle-uncle ni dia punya favourite akan daripada Showa tau. Tapi favourite Ultraman aku Agul daripada series Gaia. So little bit of tidbit cool lah. Agul memang stylo gila. Okay, lepas tu aku pergi universiti. So bila aku pergi universiti, satu aku macam terlepas segala Mebius semua. Tapi aku tahu Mebius was a beloved new series lah. And daripada Mebius tu, lepas tu situ datang lah segala macam Xenon, Ultra 721. Lepas tu ada banyak Ultraman yang tu semua memang aku miss lah.
Oh, and yang Ultraman Great pun aku tengok masa aku tu pun beli videotape juga dulu. Lepas tu that lepas the original trilogy of Heisei tu, yang selebih Heisei tu tak tengok. Even macam Zero pun aku tak tengok series terlepas. Lepas tu bila aku dah finally dah ada access balik, sebab sekarang dah ada YouTube, dah ada streaming, dah ada semua tu. Tapi itu pun aku tak tergerak hati nak tengok. Dia bukan masalah Rewa punya era, tapi Bandai punya era tau. Bila Bandai dah beli separuh pada Subuh Raya tu, kau tengok dia semua macam duk pakai toys tau, transform, letak kad, letak coin, letak ni apa semua kan. So dia nak yang nak join merchandise tau, kena yang kena tak boleh follow. Sebab ini dah apa ni, dah cakapan ke macam Ultraman ni. So yang tu bukan pasal university, yang tu aku systematically purposely tak tengok. So meaning Z lah, yang sekarang Ultraman Z, Op, Ginga, Git, semua tu memang aku terlepas. Tetapi selepas datang balik Ultraman Reboot, which is our pride and joy lah, the original Malaysian punya Ultraman, Iktiraf by Suburaya datang balik, and then kita tahu lah Ultraman Reboot tu highly involved dengan the Ultra Galaxy fight punya storyline, dia involved dengan the fight against the Absolution. Wow, aku macam Malaysian Ultraman kita dapat leading role kan. So aku sekarang ni dah online aku duk layan lah bila dia keluar episod yang Ultra Galaxy fight tu semua tu. So aku skip the whole Bandai punya Ultraman so. Tapi sekarang ni aku try layan balik lah yang bila dia duk lawan dengan segala Absolution. Lepas tu dia introduce konsep multiverse. Ya reboot pula pergi terjumpa, dia macam tercampur dengan universe Trigger lah apa semua. So start tu dia introduce the concept multiverse lah. So yes, aku hampir layan semua. Cuma yang Bandai tu aku definitely tak layan. Tapi the 2/3 of Heisei era tu tak terlayan sebab tengah study. Itu sebab. Nice. Okay, Shaz, kau sendiri pula ada tak series apa yang layan tu? Tak, dia separuh ada soal dia. Dengan sedihnya, saya ni peminat Ultraman yang mengaku dia minat tapi sebenarnya dia separuh masak je. So topi kena tinggi sikit. Sebab memang my main focus has always been more kepada anime. Ultraman masa kecil-kecil pun bila sempat kita tengoklah kalau ada kat TV ke apa ke. Tapi kalau ada co-curricular and what not, dah kena pergi sekolah kan. So tak boleh buat apalah. So honestly Ultraman ni sebab ada kawan-kawan yang minat Ultraman lebih daripada macam Munif ni kan. Dia tengok sampai semua. Tak kisahlah Bandai era ke yang Showa ke or the mid ni. So my exposure ke the Ultraman ada mostly dua. Satu yang movie punya ni. Sebab I know most of the time kalau movie dekat cinema is standalone. So although I selalu fokus more on kepada anime, but dia punya bila movie tu kita boleh go in, tengok, enjoy, balik. So it's like we still get the Ultraman experience without having to have a lot of dia punya ni lah previous punya movie knowledge. Kedua is bila dia tunjuk kat Astro once in a while, kebetulan tengah tunggu apa-apa, kata there's an Ultraman movie kan, lepas tu ada time kan, okay tengok, tu yang dapat tengok Ultraman belakang. So honestly I will mengaku terus terang I'm a casual fan, tapi disebabkan kat sebelah kita ni ada banyak fan yang lebih hardcore. So once in a while, Syaz kau kena tengok kat YouTube, kau tengok fight Ultraman ni dengan ni. I'm like, dah kenapa? You tengok je, that one fight is very good. So okay lah. So once in a while kita akan carilah kat YouTube ke, download ke apa ke. Oops, tak boleh cakap download sumber alternatif. Okay, specific fight. So bila dah berlaku cerita tu, sembang lah dengan member. Macam this dalam universe ni siapa dia? Dia cerita. So yang reboot tu, I was quite happy because I saw from the first to the end. Sebab that one ada semua dalam YouTube kan? Ya, ada dalam YouTube. Most of the series yang sekarang ni ada dalam tapi dia sekejap je kan? Dia macam 11 minit per episod ke berapa ke? Yep. Wah, but yang menarik dia that one tak ada involvement of human. Semua Ultra punya punya race. So that was quite interesting lah. So dia macam it's like how I view MCU jugalah. Kalau sempat if it's too big to ignore, tengok. Tapi kalau tidak, okay lah, tak apalah, mungkin dia akan recap something. Kita tanyalah panelis lain yang tengok every single MCU film kan. Yes. Okay, nice.
Alright, next question. Bukan question ni, lebih pada statement. Bagi aku, Satsu kata, bagi aku villain yang aku suka adalah Mengulas. Tu paling manipulatif karakter, tapi scene fight dia dengan Ultraman memang kurang lah. Okay, this one kita akan bedah dekat the next segment berkenaan the KAIJUS. Okay, Nameless cakap Shin Kamen Rider release nanti, tengok tak? Okay, Shin Kamen Rider release March 2023 dekat Jepun, tapi kat Malaysia kita tak tahu bila dia akan release. This one aku quite hype juga. Not really hype lah, aku looking forward juga. Sebab aku nak tengok apa yang membezakan dia dengan yang the Kamen Rider first. Sebab Kamen Rider first tu pun dia macam remake kepada original Kamen Rider series juga. Lepas tu ada Kamen Rider second, Kamen Rider V3 dia keluar kan. Dan Kamen Rider tu pun nampak macam very, orang kata real lah. Tapi yang Shin Kamen Rider ni aku tak tahu. It's directed by Hideaki Anno and wrote by Hideaki Anno juga. Kalau macam untuk Shin Ultraman ni, Hideaki Anno dia tulis dia. Dia buat screenplay. Tapi yang directed is Shin Higuchi. So aku looking forward jugalah untuk filem Shin Kamen Rider ni nanti. Okay, Ahmad Muaz cakap Hadi nanti ada remake Kamen Rider Black kat Amazon Prime. Nanti cubalah review kalau dah keluar. InsyaAllah. Kalau aku tak sure, Amazon, aku tak check lagi dekat Amazon Prime betul dah keluar ke apa, sebab kadang-kadang Amazon Prime ni dia keluar yang apa ni, yang dekat US je, kat Jepun je, kat Malaysia punya tak keluar kan. So nanti aku check out dulu. Is it the Black Sun I think? Aku rasa ni Kamen Rider Black Sun. Dia macam remake juga aku tak salah aku. Tapi dia punya design apa semua tu dia dah ubah lah. Tak salah aku Kamen Rider Black Sun lah yang ni. Alamak, aku harap dia betul quality macam Cobra Kai lah. Dia betul. Dia Amazon Prime punya shoot. Kamen Rider Black Sun dia ada 10 episod dekat Amazon Prime dia tayang. This one Kotaro Minami yang bawa watak Kamen Rider Black tu is acted by Hidetoshi Nishijima yang jadi captain dekat dalam Shin Ultraman ni. Yang jadi captain lah. Yang yang berlakon dalam Drive My Car juga. Dia ni memang tengah famous kat sekarang ni. Alright, next question daripada Satsu. Walaupun besi kat sini, Ultraman yang kawal tubuh dia dan masa ending tu bagi aku tergantung sebab Ultraman ni macam sacrifice diri dia untuk hidupkan human host dia. Dan adakah Ultraman mati? I don't think Ultraman mati dekat dalam ni sebab dia macam dia akan ada some kind of symbiosis punya life lah dengan apa ni, dengan Kaminaga tu, Shin Kaminaga tu, sebab one cannot live without the other one. Betul tak? Aku rasa dia sengaja buat tergantung tu. So that it can end there, or kalau perlu dia boleh adjust sikit. Oh sebenarnya Zofi salah faham, Zofi tak cukup ilmu. Sebenarnya bila dia combine dia bond forever. Kan? Because it's done just nice. Kalau katakan tak cukup penonton yang watch the film does not make a lot of money, okay lah, dia gantung kat situ. Ultraman give his life to protect the humans. But if let's say demand kat Jepun gila-gila kan, we want Shin Ultraman next and so on. So dia orang boleh cakap lah, oh Zofi ni dia perang je pandai, tapi sains dengan ilmu semua ni dia tak pandai. So could be done that way lah. Aku rasa pun kalau macam cerita filem ni kalau dia buat as a stand alone without any sequel ke apa ke, lagi bagus sebenarnya, tak ada masalah pun sebab it's already perfect that way. Kalau macam dia nak sequel, macam Syaz kata lah, tiba-tiba ada ramai yang minta apa, it will become like how Ultraman the first lah, Ultraman yang series tu lah. Dia expect macam okay satu je, tapi tiba-tiba kau kena buat 7 lah, kau kena buat S lah, apa benda semua. So nak tahu macam mana nak fit kan. Boleh kau ada nak tambah ke pasal point ni? Kalau macam aku punya pendapat pula lah pasal dia punya ending ni, ada beberapa faktor kenapa maybe aku akan ambil a slightly different opinion kot. Pasal aku rasa Lipiah is dead. In the final act tu, benda yang dia buat tu aku rasa dia mati. Pasal apa? Sebab in the original 1960s punya Ultraman punya run tu, dia the host Hayata dia hampir mati. Tapi sebab tu Ultraman mergekan dia and dia hidup in symbiosis. So yang dulu tu betul memang undoubtedly symbiosis lah.
Cuma yang dalam Shin Ultraman ni pula, sebagaimana kita tahu, while respecting the law, mereka cuba buat perubahan kan. Kita tengok dalam Shin Ultraman ni, the human host tu definitely dah mati. Dia mati tau sebenarnya. He is dead. Dia dah kelabu. Ultraman cakap dia memang mati. Dia rasa bersalah sebab mereka tu bergasak tu lah yang macam dia rasa bersalah sebab dia mati sebab kena batu tu semua kan. So he basically died. So Ultraman pula untuk memahami manusia, use him as a human meat puppet. Dia dah mati tapi jasad dia still ada. Dia preserve jasad dia and macam moving around, tapi moving around as lipiah dalam badan manusia tau sebenarnya. That itself is different from the original series. Hayato is Hayato. Sebab dia pun symbiosis, tapi bila nak lawan dia macam WWE lah, tag team, pap, okay, lipiah, go. Aku pula keluar, kau masuk kan, symbiosis kan. Tapi yang ni, even human form dia pun dia tengah jadi lipiah tau. So meaning, aku rasa the concept lah movie ni, only one life boleh control one jasad. So at that point of time, is lipiah controlling the dead human meat puppet lah. Tapi in the end, bila dia dah fulfill dia punya purpose, and dia pun rasa bersalah sebab dia dah rob of this human of ni lah macam the memories of benda yang dah berlaku so far ni, dah lah aku buat all these outrageous actions in your body kan. Lepas tu dah lah macam kitong punya galactic fight yang menyebabkan kau mati lah apa semua. Sebab tu in the end, and Zofi terang-terang cakap kau akan mati tau, whatever it is you want to fucking do. Dia macam bukan kita tak boleh balik ke land of light ke apa, mati tau. So aku rasa memang konklusi dia mati pasal kalau kita pakai the concept of one life, one jasad tu, kalau sekarang is the life of lipiah controlling body tu as a meat puppet, in the end dia passing life force untuk revive balik the human host tu. So lipiah truly mati, tapi what happen is that human host yang dah di-revive, dia akan jadi that human guy tu hidup balik, but imbued with the power of Ultraman lah. So kali ni lipiah punya power yang digunakan as a puppet tau. With the human host in control sekarang because of the life exchange. So there's still one life, one body. So basically sebelum ni lipiah control badan tu as a puppet. Dia rasa bersalah, okay, baik, dia fulfill dia punya ni, dia hidupkan balik badan tu, kali dia punya power being used as a puppet tau. Tapi dia pula yang mati. So konklusif dia mati pasal aku tak rasa benda ni akan spawn into macam banyak series lah, tapi maybe a self-contained trilogy or one sequel tau. So it makes things interesting pasal kalau kau tengok if they make a second movie, dia jadi kelainan lah. First movie is Ultraman dalam badan manusia, macam very awkward lah jadi benda-benda ni. Second movie, it's a human coming to terms yang dia ada power of Ultraman dalam badan dia. So same pelakon, tapi macam different characterization lah. So dia akan jadi interesting. You're not looking at the same thing for a sequel lah, aku rasa lah. So tapi kan tapi kan this view dia akan menimbulkan ada dua soalan dalam kepala aku. Satu, aku just assume is Ultraman punya power that prevent badan dia dari reput. So itu kita tolak tepi lah. Itu kita terima je lah. Cuma yang susah nak terima kat sini is how would he know how to talk Jepun? Oh, sebab dia pun kata bacakan masa dia guna the body the meat puppet tu, aku rasa dia macam it's not far-fetched kalau dia ada access to the guy punya memory. So dia cakap macam dia kenal the person tau. They quite intimate with the guy. Macam dia bukan kata who the fuck is this. Kalau tak, dia mana kau kerja ke apa ni, betul tak tahulah mana office dia, mana dia baju semua kan. So aku rasa masa dia merge sekali dengan dia punya neuron punya network ke, dengan dia punya brain, so for sure. So dia tahu nama dia tahu nama-nama colleagues apa semua. Oh itulah. And macam kau cakap yang body preservation tu, yang tu is not a theory, yang tu definitely betul. Sebab kita tengok masa when the whole Mephilas punya arc masuk kan, dia cakap saya the beta capsule punya teknologi tu. Kau tengok yang bila the gigantification of the woman tu, dia pun tak boleh buat apa, tak boleh ambil hair sample, tak boleh buat apa. Dia si badan tu macam in suspended animation tau.
Kau tak boleh time and matter, tak boleh affect the body. Betul. So macam tu dia suspend the body tu lah. Okay, harap terjawab soalan Sevilla Satsu. Dia punya next question dia daripada Sevilla Satsu juga, dan paling plot twist, tujuan Ultraman ni pun adalah menjadikan manusia sebagai uji kaji. Macam eternal lah pula. Sedap man. Lewan Kenobi kata harap nanti ada Shin Ultraman 3. Aku rasa ni kalau dia nak buat boleh, tapi memang dia tak boleh sambung daripada Shin Ultraman. Dia buat yang lain pula tapi universe lain dengan origin story yang lain, which is Ultraman. Ya apa? Tadi kau tahu apa yang kelakar? Kalau dia buat Shin Ultraman 3. Or maybe aku rasa kenapa dia takkan buat Shin Ultraman 3 lah. Pasal apa? Kita dah establish Shin Ultraman ni dia tak ada flash timer. Dia bila color dia bertukar tu tunjuk surat dia tengah weaken. Tapi Ultraman 3 boleh tukar-tukar color, boleh tukar mode. So dia macam power mode merah, lah tu sky mode jadi macam purple, lah tu nanti lemah je color lain, macam apa tukar color banyak sangat. Dia macam visually confusing pula nanti ya. Itulah kan, aduh. Macam-macam pula ada nanti orang minta orang. Okay. Next question. Sekarang Baspop daripada Nozaini Ismaha Hamzah, sekarang Baspop dah ada panel tokusatsu. Ada peluang tak bincang siri Kamen Rider Gibbs di masa akan datang? Basically ini bukan panelis tokusatsu Kita orang just bedah Shin Ultraman sebab kita orang enjoy gila tengok Shin Ultraman and thinking that it's worth to bedah dan it's worth to discuss berkenaan filem ni. And ada memang Nick mencarilah juga panelis yang minat tokusatsu ni, basically ada, cuma tak cukup sebab even Nick sendiri pun dia tak nak jadi host sebab dia tak berapa itu, dia tak berapa into tokusatsu, dia lebih kepada macam western culture punya. That's why dia lebih kepada macam fandom daripada western, which is comic book daripada Marvel, DC tu semua. But for the tokusatsu one, kena ni lah, ada orang macam Wan mungkin tahu, Munif mungkin tahu, but the fact that nak cari masa tu susah. Nak cari masa bila hari apa yang diorang nak bedah apa semua kan. Right now pun Baspop pun ada 3 host, aku, Kudo dengan Nick. Aku sendiri pun tak berapa hardcore sangat on tokusatsu, so aku tak tahu kalau nanti aku jadi host pun aku tak tahu apa benda yang aku nak cakap kan berkenaan. Sebab aku pun Ultraman je. Aku pun yang betul minat Ultraman dengan Godzilla lah. So pada Nozaini ni basically bukan tokusatsu yang panelis lah, ni nostalgia punya panelis. So itulah, hopefully lah nanti akan datang kalau ada lah di kalangan audience yang macam tiba-tiba macam nak propose ke untuk jadi panel tokusatsu ataupun nak jadi host tokusatsu, boleh proposekan pada Nick. Apa salahnya kan? Memang ikutkan Baspop mencari juga beberapa cabang-cabang lain. Kalau diorang nak mencari cabang drama pukul 7, aku boleh calonkan diri aku sebagai host. Okay. Yang tu jangan jemput aku ya, aku tak tengok langsung. So, nampas cintaku. Jangan. Arwah Tuan kata, salam guys, waalaikumsalam. Dan dia kata, Shin ni reboot of the initial Ultraman ke? Aku rasa it's a soft reboot. It's some kind of soft reboot. But it's served in the different universe lah. More on the multiverse lah. Hadi, correct me if I'm wrong. Tapi kan, tadi kan macam aku cakap lah, the whole Ultra Galaxy fight benda semua ni, dia dah basically introduce the concept of multiverse lah kan, dengan Decker, dengan Trigger apa semua tu kan. Tak silap aku tak ingat scene mana, tapi lah Shin Ultraman ni masa macam narrator duk cakap, dia cakap saya multiverse kan, betul? Sophie ada cakap. So basically aku rasa in a way dia macam, aku tak kata lah Tiger apa semua nanti datang ke dalam series ni lah, tapi dia just kata maybe they acknowledge the existence of those other multiverses by saying this is also one of the multiverse lah. So kalau kau cakap ni macam lain from the original series pun, you know, you are not wrong there. Kalau kata similar dengan original series pun, you're not wrong there. Tapi it's just this is the one of the cabangs of the Ultra universe lah, senang cerita. One of the cabang. Sebab memang
Aku sebelum ni pun aku ada cakap dengan member aku, oh maksudnya Ultraman sekarang ni dah ada 4 universe ke, which is Ultraman Hayata, anime Ultraman, Shin Ultraman dengan 3 kan. Rupanya macam it's not really just 4, ada banyak lagi sebenarnya dia punya universe dia. Ni N series Ultraman, Ultraman The Next, Ultraman Nexus, The Next Nexus apa semua tu pun universe lain. Ultraman X, tak ketahuan aku lagi rasa macam-macam. It's a good direction for how do we put it bila the franchise tu dia jadi besar sangat, they embrace the multiverse, because then kau nak buat crossover senang. Kau nak justify, kenapa Ultraman ni nama dia Zofi, tapi Zofi ni lain dengan Zofi yang I kenal. Because it opens up a lot of storytelling where you can combine crossover, or you can make your own individual storyline. Let's say another 20 tahun dari sekarang kan, new Ultraman, lepas tu dia buat balik retelling of the story of the original Ultraman, you know, that kind of thing, because kita kena assume that they plan to stay in business forever lah. So the multiverse is a good concept that they can exploit untuk buat banyak filem or series and whatnot. At the same time, at the same time, audience around the world dah boleh terima konsep multiverse ni. I tak sure as a culture bila kita start terima, sebenarnya multiverse ni memang banyak, you know, they can have multiple stories of the same character, but by today punya standard, multiverse tu is nothing. Dah biasa dah, kita dah boleh terima. Widely accepted dah, betul. And Syah, another good thing is apa tau, pasal konsep multiverse for IPs yang dah sprawling and has been around from the 60s. The good thing is that itulah, continuity doesn't become a creative prison. Continuity doesn't limit creativity. Yes. Itu bagus lah konsep multiverse ni. Nanti aku nak buat sebenarnya Ultraman ni macam ni. Tak boleh, dan 60 tahun dulu Ultraman ni macam ni, so tak boleh buat macam tu. That's why aku suka sekarang ni the concept of multiverse semakin dah diterima oleh casual audience. Sebab kalau dulu dia sebut bila Tiga is from different universe, it's hard to orang kata brain out the concept of multiverse apa semua ni. But now semua macam every film, every orang kata jalan cerita pun semua, kalau dia berlainan sikit je dia punya sequel, orang kata this is from different universe. Ini adalah konsep multiverse. So orang boleh terima. Macam maksudnya ada chances untuk yang different universe ni pun boleh jumpa juga with each other kalau tiba-tiba diorang nak buat filem team up ke apa kan. Hadir. Atau lagi satu benda aku nak add pada hang punya point. Kan kata macam mula-mula ialah dia jadi confusion tu satu hal tau. Tapi aku punya personal experience more painful than the confusion apa tau. Aku actually dulu masa kita tu dah grow up with the Showa punya Ultraman kan. Kita tengok dekat TV apa semua tu. And then lama gila hiatus. Dia excitednya datang Ultraman 3 ni, dia macam 3 ni macam originate dari bumi kan. What the fuck, menarik juga. So selama ni kat bumi ada Ultraman dia. Lepas tu lama-lama aku rasa macam reference lah sikit Ultraman dulu, reference lah sikit. Lepas tu tak ada. And then eventually bila aku sedar dia macam back then aku see it was a reboot lah. Sebab macam dia tiba-tiba just buat dia punya own without acknowledging the Showa punya Ultraman. So first aku susah nak accept, bukan sebab tak faham tau. Sebab I was so hurt. Basically you just eliminate history from the 60s tau. Basically kau macam so whatever the fuck aku tengok lu does not matter ke? Tiba-tiba let's just start over kan. So sebab tu aku ini susah nak terima pasal forget confusion. It's such a betrayal lah. Macam sedih lah. Macam yang dulu-dulu semua dah lah, yang siri dulu tu dia pasal between dia orang continuous kan. Dia acknowledge, dia masuk dalam siri masing-masing. My 3 ni macam fuck off aku saja sini kan. Tapi eventually satu kata that it goes back to the point where multiverse is a good thing pasal it gives you room to experiment without macam not acknowledging what was yang orang memang dah suka tau. We acknowledge you exist but in a different plane of existence, so let us play with this new sandbox tau. Tapi tetap menidakkan benda-benda yang kau suka dulu tu. So another reason why aku is on board with this multiverse thing tapi definitely help a lot by, sorry to say memang MCU yang bantu orang punya penerimaan benda ni lah. Pasal Far From Home
semua lose their mind pasal kau suka Spider-Man ni, kau suka Spider-Man, kau suka Spider-Man. Nah, semua ada sini kan. So lepas tu multiverse bring it on tu. Dia yang kelakar je kan. Sorry Shaz. Sambung. Dia comes to the point where the whole multiverse itself become the plot point of some anime macam Dragon Ball Super. Betul? Because I think dia punya what do you call it, itulah I rasa secara tak langsung mungkin the first to dabble with the multiverse concept ni was Marvel, sebab dia kan introduce the concept of 616. That is the canon main timeline. Lepas tu dia banyak story writer kena pergi sini. Okay, kau Earth ni, kau Earth ni, buatlah kau. Because then when they do that and it caught on, and then people realise orang dah boleh terima benda ni, sampai anime pun dah boleh adopt. So Ultraman will be very easy lah. Dia want to adapt all this multiverse punya concept. Macam bagi aku rasa yang paling commercial sekali, okay, MCU memang betul dia kenalkan multiverse dalam movie tu semua. Tapi paling aku rasa yang paling commercial sekali dia commercializekan multiverse is the CW series tau, waktu The Flash tau. Itu yang macam aku rasa macam, dia kenalkan Earth 2. Lepas tu ada Flash from Earth 2 lah, benda semua. Waktu tu sebab aku tengok, memang aku follow The Flash daripada season 1 sampai season 3, season 4. Memang dia punya storyline best gila. So aku rasa macam, bila MCU dah buat, aku rasa macam, alah, lambat sangat nak buat. Tapi, orang lagi terima waktu MCU buat tu because that one is very established sebab dia adalah movie that is a big franchise. So aku rasa macam, kesian juga sebenarnya CW ni kau dah lama buat tu je, tapi orang tak acknowledge sebab orang tak tengok cerita kau tu. Dan saya kadang tengok, even dalam MCU baru nak buat kan, multiverse semua kan. Dalam CW series tu dia macam dah tak kisah dah. Nak jumping around the universe, the universe apa semua tu dah biasa dah. Tapi itulah orang still lagi terima daripada MCU, which is thanks to MCU jugalah. Sebab bila dia buka macam tu, lepas MCU buka, semua universe pun dah tak kisah dah nak cerita pasal multiverse ke benda ke. The casual audience dah faham dah benda tu. Alright, next question daripada Aroy Wantuan. Ada lagi 8 soalan daripada Apa kita jawab je. Malam ni dahsyat. Daripada Roy Wantuan lagi, apa pendapat panelis regarding Ultraman Netflix? Okay, aku mulakan dulu. Kalau untuk Ultraman Netflix ni, which is anime, dia daripada manga juga. Aku baru layan dua season. Mula aku layan season 1 2019 ke 2020 tak salah aku. Aku layan sekejap dalam 3 episod, lepas tu aku stop. Lepas tu masuk season 2 ada muncul Ultraman Taro dalam siri tu. So aku nak tengok balik sebab ada Taro. Aku nak tengok macam mana dia nak buat Taro kan. And then the design very cool tau. The design for Ultraman Taro. Dengan dia punya watak Kotaro tu kan. Memang macam apa, dengan pakai baju suit color merah biru. So very follow the classic Kotaro dalam Ultraman Taro punya siri. Then tapi bila nak layan season 2 tu aku kena layan balik lah season 1. So aku layan balik season 1 and then layan season 2. Aku rasakan macam this Ultraman Netflix ni memang dia adalah targeted audience dia tersendiri yang follow anime, yang suka anime ke apa ke. It's a very different than Ultraman Tokusatsu punya version, which is understandable. Tapi it is a very smart way diorang introduce kaiju yang among the humans. That one is a very nice thing. Okay, Shaz. Secara tak langsung Hadi dah spoil aku pasal Taro. aku baru season 1 tapi tak apa. Yang tu itu karakter je, dia tak spoil. Mama tu mati sebenarnya, mama ni mati. But anyway, soalan ni sebenarnya berkait dengan multiverse concept tadi. It's okay untuk dibuat. Sebab why? The whole Ultraman multiverse dah is established, dah dia orang dah boleh terima. Cuma sebab aku masih still ongoing season 1 tu, sebab benda tu is on and off aku tengok kan. Aku rasa is an interesting point sebab tak silap aku dia explore post Ultraman kan. Ultraman tu is the father kan. Yes, the first Ultraman. Anak Hayato. This generation kedua which tak pernah di-explore lagi at that point of time. Kat Jepun baru nak explore kan anak Ultraman 7 kan. Ultraman 7, Ultraman Zero, Ultraman So Taiga. the next generation is coming, but this is the first time they look at Ultraman pass on dia punya anak dia to the anak kat bumi tau. So it's an interesting view lah, and how the Earth has accepted Ultraman as a concept.
They live in the world Ultraman dah wujud. Basically So, dia it's punya very premis, interesting lah. dia punya premis ni basically macam apa yang Munif cakap lah tadi, bila Ultraman yang first, dia orang macam tak decide nak sambung untuk buat Ultra 7, Ultra A, Ultraman A semua. Okay, this is basically the idea kalau dia orang tak sambung cerita tu, tapi Ultraman tu satu je Ultraman. The alien Ultraman tu hanya satu je, alien Ultraman. And then daripada Ultraman tu, dia bila Hayata tu ada anak, dia pass on tu anak dia, tapi and then dia create the suits. So Ultraman 7, Ultraman Ace yang giant semua tu tak ada. Yang ada yang Ultraman tu semua tu suits orang, suit Ultra 7, suit Ultraman Ace, suit Ultraman Taro pun semua, dan suit semua ada reason kenapa semua suit tu ada nama. And then the Zofi punya suit pula bagi dekat bapak dia yang Shin Hayata, yang Ultraman the original. Dia ubah tau. Maksudnya dia buat the new sequel for the Ultraman series yang paling awal sekali, which is bagi aku quite nice jugalah. So macam dia punya power dia melekat sikit kan. That means even after the original Ultraman dia balik ke planet dia, but because they shared the same life for several years kan, so dia punya power tu melekat. That's why dia hidup lama. Lepas tu anak dia jatuh debu. I'm okay, saya tak sakit. Gila ke kalau orang biasa jatuh pun boleh patah kaki je. I'm okay, tak ada masalah. That's when kita nampak lah the impact of Ultraman after dia dah balik. So it's very interesting. Okay, Munif, kau layan Ultraman Netflix? Lain, dua season aku dah habis Tapi aku punya komen ni aku nak follow on the last sentence yang Shaz cakap tadi lah, which is dia tunjuk pasal the aftermath lah, or the impact of Lipiah. Dia dah ada nama sekarang. Of when Lipiah datang and the final battle ke bumi tu ni macam 30 years later kan. But berapa 30 years since the last kaiju attack kot, something macam tu lah. Dia kata the setup untuk Ultraman Netflix ni. So dia macam ni, macam aku ni bukanlah macam mecha punya fan sangat lah benda tu, tapi aku tetap enjoy series ni disebabkan macam tu lah, macam mana kata, aku je suka kalau kau nak buat a version of a famous IP tapi kau respect the source material. Bila kau respect the source material, benda tu macam jadi interesting pasal it's set in the world of the source material yang kita love tu, tapi setelah all those fantastic towering battles dah berlaku kan, what happens to the people and the aliens left behind? Lepas tu jadi apa? So aku suka story ni pasal it's a good and respectful extension from the story yang kita already love. Macam aku bagi contoh macam ni lah. Macam dalam Marvel punya comics, ada one time tu dia ada a run of this satu comic series dia panggil Deadline. So Deadline ni is a series of short comics yang dia tunjuk saya kehidupan a reporter. And a reporter ni macam dia pun akan cover all the big fights dalam Marvel punya universe and tunjuk from the perspective of us normal humans, what the fuck are we looking at kan? Apa yang tengah berlaku ni? So macam contoh lah, masa tidur Galactus datang lawan Fantastic Four kan. Bila kita baca komik Fantastic Four, kita tahulah apa tengah going on, exposition sana sini, and the characters punya dialogue apa semua kan. Tapi yang komik Deadline tu dia tunjuk, you je reporter in New York kan. Macam dia tunjuk, kenapa Fantastic Four duduk diri atas bumbung apartment tu? Dia rock. Apa benda giant yang besar tu? What the fuck is going on? So dia bagi aku it makes the world of that IP to so much richer. This a good extension is also a form of world building. So bila kau sekarang kau tengok bila Fantastic Four orang Galactus, kau tengok wow, the reporter and orang pergi grocery beli roti kat bawah tu having their minds fucked now. What the hell is going on kan? So kenapa aku suka Ultraman Netflix ni? Is pasal it's an aftermath of that lah. Pasal kau tengok ada satu flashback, dia tunjuk Lipiah tengah lawan dengan kaiju kan, and size besar tu. Tapi sekarang we live in a world where the threats pun are human size, kita pakai mecha suit human size, but we were in the same universe 30 years ago. This makhluk sebesar bangunan was fighting monsters sebesar bangunan, and aku rasa macam the Netflix adaptation just enriches that world. So aku really suka this multiverse
of the Ultraman punya IP kan. So kalau kau tanya pendapat aku, even orang yang tak minat sangat mecha, it's really well done. And credits to the visual and character designers pasal they made some characters fucking cool. Sebab macam King Joe dapat the treatment of Zeton dalam Shin Ultraman ni. King Joe tu jadi sebesar bandar, tu duk laser semua benda. Lepas tu Bamla the first ever Ultraman punya kaiju. Aku nampak macam biawak bodoh tapi dalam Shin Ultraman ni dia pakai humanoid suit, nampak cool gila babi. So yeah, it's visually fantastic. It enriches the world of the Ultraman original punya IP yang kita memang love. So Netflix adaptation memang terbaik lah bagi aku. No arguments. Aku sebenarnya harapkan there will come a time dalam the Netflix punya show they cannot handle the monsters yang kecil tu sebab they found a way to make them big at that point of time. Original Ultraman datang balik. Ultraman besar kena lawan kaiju besar, while the Ultraman the heroes kena lawan at ground level because they both need to be defeated at the same time. Wow. Tak pun kan, what happens eventually kan, maybe the original Ultra tak datang tapi they made macam Gundam punya battle suit, dia pun buat battle suit macam Megazord kan. Kita buat robot besar. Tapi mungkin boleh tau sebab teknologi kat dunia tu is not 2020 tau, it's like 2050 2060 punya time. So teknologi dah boleh maju ke depan. I need to start watching again lah. Kena tengok best tu. Sebab kena sambung. Alright, next question. Daripada saya Satsu nak tanya panelis, korang suka ke setiap angle kamera dan cerita ni? Okay, this one kita akan reserve untuk segmen yang keempat nanti. Kita baru segmen kedua, so kita ada segmen keempat lagi nanti. Dah 1 jam setengah ni memang power lah. Soalan tak apa. Okay, aku nak bacakan jawapan yang Syaz tanya tadi pada para panelis. Ada beberapa jawapan daripada orang berkenaan nama 3. Kenapa nama dia 3? Nice. Okay, jawapan daripada Xavier Satsul kata aku rasa nama Ultraman 3 adalah sebab aku ingat boleh jadi 3 form. Aku ingat macam ni ke masa mula-mula aku rasa lah. And then Arjoy1221 kata Ultraman 3 memang namanya diambil daripada nombor 3. Memang namanya daripada bahasa Melayu nombor 3. Melayu dan Indonesia sebenarnya. And then Fisabri kata sebab 3 color mix merah, purple dengan silver. Okay. And then kategori The Great kata Ultraman 3 ada 3 form iaitu merah, biru dan merah biru. Right. And then Lewan Grobi kata Ultraman 3 curi kuasa dari 3 Dark Giant. So itulah dia jawapan dia. Tapi ini yang aku confused tu. Sebab dalam Jepun 3 bukan maksud 3. Kan? 3 maksud. Ada maksud tak. Sorry, terbalik. 3 is not 3 in bahasa Jepun kan? I know, yeah. The 3 in Jepun lain. So basically this one I think is not confirm lah, tak confirm lagi ke apa ke. Tapi memang kalau kau buka wiki fandom ke apa ke, fandom Ultraman ke apa semua, memang that 3 name diorang kata maksud dia semuanya refer kepada bahasa Indonesia, bahasa Malaysia, which is 3. Sebab dia relatekan balik, sebab dia relatekan balik dengan Ultraman 3 dia ada 3 color lah, ada 3 form lah apa semua. So dia relatekan dengan benda tu. Pasal apa aku rasa? Pasal dia sebab perkataan 3 tu not only fits the design of the character and dia punya mood semua, but at the same time ialah sebab kau for Japanese and 3 tu is a foreign word, and 3 tu bunyi macam sedap. Ultraman 3 kan. Tapi sebenarnya dia foreign language, bunyi sedap, but actually has a meaning related to the design of the character lah. So aku rasa sebab tu dia pilih nama 3 instead of literally the Japanese word for 3. Aku rasa lah. Sebab kalau you tengok betul-betul memang Southeast Asia memang suka Ultraman ni. Indonesia suka, kita suka. So itu yang diorang terima Ultraman reboot tu. When they mula-mula it was the committee yang Ultraman kan, lala jadi you know what, the design is good and it comes from Malaysia, one of our
biggest fan base consumers. ambil. Memang that was that was a great tribute pada kita. Yeah. Basically Menarik, kalau aku baca trivia daripada Ultra Fandom ni, the name 3 in both Malaysian and Indonesian language means the number 3, possibly to reference the 3 forms of this Ultra. In Indonesian subtitles, Ultraman 3 has been mistakenly written as Ultraman 3, the Number 3. the number Number 3, three, the number 3. And in some English translations that are based on bahasa or Malay, Ultraman 3 was mistakenly referred to as Ultraman 3. So dia direct translate benda tu jadi Ultraman 3. Padahal so memang sebenarnya sama lah macam tadi nama Lipia tu pun dia tak bagi reason kenapa letak nama Lipia. So macam kita yang kena ambil, diorang bagi tahu Lipia is the name of the daun lah, herba yang bermaksud bol apa semua. Dia biasalah diorang akan ambil daripada mana sebenarnya nama-nama ni asal dia daripada mana kan, dan dia relate balik dengan Ultraman tu sendiri. So harap terjawab jawapan berkenaan nama Ultraman 3. Kita ada 54 komen live sekarang ni, tapi aku tak sempat nak baca semua. Kita continue dulu for the next Ultraman ni. Ultraman ni. Masih perlu ada channel pemenang lah. Ya, aku dapat audience macam lagi pandai daripada kita, which is good lah. Betul. Bagus lah. Kalau ada feedback semua, diorang bagi tahu kan. Bagus. Kita ke next segment kita, iaitu The KAIJUS. Let's go. Ya, itu dia. Oh. Okay, aku ada soalan untuk kita bagi Munif dulu untuk soalan yang pertama. Apakah pendapat anda tentang penggunaan hampir aku rasa 11 ke 12 ekor kaiju dalam filem ni, terutama pada awal filem, which is aku rasa it is like a callback to Ultra Q, sebab Ultra Q dia lebih kepada tunjuk every episode regarding a monster kan, pasal kaiju kan. Sebab awal-awal episod dia pun memang, awal-awal filem dia pun nampak dia macam dokumentari sikit. Oh, kaiju ni gini patut mati. Oh, kaiju ni gini mati. Which is aku rasa pretty awesome though. Berapa kau boleh? Dia in one way it's also a good method untuk dia quickly establish yang Jepun is getting hammered by kaiju. So tak payahlah dia nak tunjuk some boring origin kan. Sekarang ni Jepun asyik kena serang kaiju, dia tunjuk macam dia Ultra Q style tu, dah settle, tak payah pening-pening kepala kan. Tapi macam in another callback to Ultra Q pun, so to speak kan, sebab kalau kau tengok Ultra Q dulu genre dia horror tau, which is actually quite in line dengan the vibes where these monsters bagi kita tau. Sebab kau tengok macam Zeton tu semua, dia ni macam bila kau overlay them into the real world, takut tu kalau benda macam ni duk melayang tengah langit kan. So they carry the vibe daripada Ultra Q tu lah. So another thing juga, of course, it's fan service, it's homage kan. Macam fans suka lah tengok all the kaiju-kaiju yang dia orang kenal di kecil. Yeah, no doubt some of the commenters pun ada punya action figure kat rumah, nampak benda tu on the giant screen lah apa semua. Tetapi macam aku cakap, in total kita ada 11 kaiju dalam Shin Ultraman kan. Indirectly, this is one of the reasons kenapa aku rasa akan ada sequel. Sebab kau bayangkan, kau ambil 11 kaijus, enemies of Ultraman, with some iconic ones like Zeton, Mephilas dengan Zarab, tapi tak ada Baltan. Betul. Simpan nampak. Baltan tu nampak. Basically Baltan tu macam orang kata number one nemesis kepada Ultraman lah kan. Mesti ada punya. Dia mesti ada sequel kan. Kau tak letak Baltan, kau dah bagi tahu aku definitely akan ada sequel lah. Lepas tu kalau kita cakap saya kaiju juga, aku kena ulas sikit pasal Zeton lah. Zeton has a somewhat memang change origin lah daripada what we see in the original new series tu. Tapi in line dengan apa yang kita puji untuk Shin Ultraman selama ni, is that walaupun dia buat twist yang sangat mengejutkan, but that is still basically Zeton. Sebab Zeton ni dalam manga Ultraman dulu, this manga Ultraman ni, and even the original series, Zeton ni dia macam digunakan as a weapon,
as a bio weapon yang sebab dia punya species atau makhluk-makhluk kumbang monster ni memang sangat kuat, highly durable, very powerful and very destructive tau. Cuma the plot twist again ni, ni pun untuk kau agak tahu Shaz, yang aku terkejut pasal dalam original series tu yang bawa Zeton datang tu buat hal kat bumi ni is another alien tau. And Zofi datang sebenarnya selepas Zeton is the first kaiju to take out an Ultraman tau. So Lipiah memang just like the movie kalah dengan Zeton. Zofi datang untuk rescue Lipiah. Tapi yang celakanya, walaupun they still respect that storyline, tapi yang disubvert oleh expectation tu, Zofi yang bawa benda celaka ni datang ke bumi. So situ cakap benda yang respectful, they change and aku je terkejut. Macam why is Zofi a fucking asshole kan? Zofi yang buat Zeton, what the fuck kan? Tapi those elements were still there dalam the original series, cuma the roles were changed sikit tau. So even through the kaiju pun macam kau boleh tengok macam it's very respectfully done. Lepas tu lagi satu benda nak ulas pasal kaiju is dia punya diversity lah. Aku suka the fact yang tak silap aku di original ni Ultraman run tu dia ada hampir 50 episod, something like that, 40 plus lah, 50 something macam tu lah. So episod dia sangat banyak. And then bila kau kena buat a movie yang 2 jam macam tu, lepas tu okay, maybe kau ada quota to introduce about less than a dozen kaijus kan. Aku suka dia punya selection of kaijus tu pasal dia tunjuk a variety of typology of adversaries lah. Sebab kau ada the calculative genius which is Mephilas, and then kau ada the fucking sly doppelganger which is Zarab. Lalu kau ada the immovable object which is Zeton, and then kau ada the earlier mindless, agendaless forces of nature kind of monsters during the earlier parts. So walaupun dia pada macam berpuluh episod tu dia kena pilih 11 saja, tapi dia pilih 11 yang summarize the diversity of Ultraman punya villains. Dia bukan semuanya macam brainless monsters, dia bukan semuanya masterminds, tapi dia variety ya. Dia ada brute force idiots, the Zeton that actually killed an Ultraman, lalu the manipulators macam Mephilas, and the doppelganger type macam Zarab. So aku tu je what I can summarize dengan aku punya komen lah pasal kaiju ni Zat. Pemilihan kaiju tu pun the thought process, the amount of thought that went into the selection of kaijus tu pun was definitely a lot tau. Terus terang cakap kan. And you know what, visually they also look fucking great. And even Zeton pun walaupun dia completely ubah origin dia jadi macam mecha macam ni kan, tapi kita tak suka sebab dia kalau kau tengok balik di original fight between Ultraman dengan Zeton memang sama tau. Ultraman duk bagi dia punya super apa semua, tapi dia macam ada screen tu duk block tau, tak boleh masuk, macam tak boleh pecah sebiji macam di original punya fight tau. Lepas tu dengan Zeton tu dia punya bunyi pun dia punya macam bunyi dia ada background sound bunyi je siren. Ya. Lepas tu yang kalau dengar tu dia bunyi cuk Zeton. Itu bunyi Zeton tu. Itu memang bunyi dia sebiji. So dia buat olahan, dia buat macam mindfuck, dia buat twist, dia buat macam a mecha version apa semua. Tapi kau as a fan of the original series kau tak marah tau. Kau appreciate the surprise and kau appreciate the callbacks. So well done. Even translated into the treatment and selection of kaijus. Aku dah tambah sikit je. Ya, boleh. Basically what Munif explain tadi goes to dia macam ni tau. Bila kau dah ada, kau tunjuk a variety of kaijus out there, dia seolah-olah macam filem ni boleh stand alone or dia boleh become the first of many Shin Ultraman punya films. Because kalau katakan tak cukup sambutan, okay, kita dah bagi a very good fan film macam Spider-Man No Way Home contohnya kan, or
it can be the first to menunjukkan banyak bangsa kaiju sebenarnya ni that will be coming in. Tengok apa ni? Apa komen tadi? Okay, aku suka Trevor Satsu ni punya komen. Dia kata walaupun bagi aku scene final fight ni kurang, tapi aku suka sebab Zeton ni dikalahkan dengan kekuatan manusia dan Ultra. Kalau kat series first, manusia je yang kalahkan Zeton. Tu yang buat wow. So I mean, I tak tengok that fight, that episode antara the original dalam original Ultraman ni, but dia memang quite smart lah when they combine the ability of the greatest minds on earth. Because kalau kita compare dengan cerita-cerita biasa kan, the only time yang aku ingat lah, ni one aku tak tengok a lot, but the only time yang aku ingat human kalahkan kaiju ada sekali je. Dia bawa satu death ray experimental laser, letak kat jeep, dia tembak kaiju tu mati. After Ultraman lawan, aku tengok Ultraman yang mana? Ultraman great tu, Azhar. Aku rasa yang mungkin Australia tak, tu, Azhar. Tak, Jepun. Dia park kat jeep. Dia tembak mati, tapi lepas tu sebab overheat ke apa ke, weapon tu rosak. Okay, back to normal. Ultraman masih us punya ni. So it shows that the people on earth, dia bukan just mengharapkan Ultraman. Dia jadi useful lah, manusia dia berguna. Tapi kan yang menariknya, because the Ultraman dalam Shin Ultraman ni, dia pun orang pandai tu. Dia pun belajar sains dia sendiri, which explains all that Planck and everything. Kalau orang yang belajar fizik mungkin dia lebih faham lah. But aku rasa those are actual terms dalam physics yang digunakan oleh the scientist and all that. Dia bukan yang main. Itu yang agak macam shock tengok tau, bila dalam filem ni Mamat yang fizik tu dia yang come out okay, macam mana nak buat yang beta capsule tu, buat pakai dia keluarkan dia punya fizik apa benda dia cakap aku pun tak tahu. Sepanjang filem ni pun dia keluarkan order mambu jambu semua kan, siap meeting. Tapi, pakai virtual reality. Aku rasa kalau kita betul-betul siasat, mungkin dia term tu is the accurate term, tapi digunakan dalam cara lain, but you know it's enough to for people yang scientist pun, ini fakta betul ni kan, nama-nama ni exist kan. Kena research sikit lah. It's a good ni lah, callback kepada actual science term kan. Betul. Okay, soalan untuk Syaz juga berkenaan untuk segmen ini. Mengapakah Hideaki Anno dan Shin Higuchi dia menggunakan konsep 3-arc villain, iaitu kita boleh nampak arc Zarab, Mephilas dan juga Zeton / Luffy ni sebagai plot filem ni. Tak ke terasa macam condense sangat filem ni bila digunakan ada 3 plot dalam satu filem yang sama? Personally aku rasa ini aku rasa sebenarnya kita rasa macam plot tu condense sangat sebab dia tak cukup setengah jam. Itu je sebenarnya. Kalau kita ada another half an hour of footage, bagi dia expand, sebab kadang-kadang dia macam okay, sini the villain pertama dia show up, okay, I brought all this. Tiba-tiba dia orang dah nak sign treaty. Tiba-tiba dah kena kidnap. So nampak tak? Dia macam jumping from scene to scene too fast. So kalau katakan kita ada like 5 to 10 more minutes of the first act, the first act, dia menunjukkan Ultraman fikir, could this be a villain ke? You know, adakah dia nak taking over ke? And kalau katakan contohnya kita ada, we begin to get reports around the world. Kenapa kat US dia orang kata they're getting a lot of information punya problems. Dia orang punya sistem kena hack, you know, nuclear launch codes boleh hilang. Kalau bukan disebabkan bad Amerika presiden tu yang physically kena bawa for the launch code and what not, benda tu dah taken over, you know, that kind of thing. So there was no build up for Zarab, the first one. Ya, Zarab yang Zarab as the mimic, as the villain. Then kita akan rasa benda tu jadi cepat. Kalau katakan dia orang kata ada information blackout kat tempat-tempat, kenapa kita punya the footage of our original Ultraman punya fights tu dah tak ada around the world, dekat YouTube dah start hilang. So orang cakap, what's going on? And then tiba-tiba dah rumors
Yes, itu dia nak sambung tu. Aku setuju sebenarnya point. So kalau katakan dalam Zara punya plot, the first act kan, tiba-tiba you dengar rumours, ada another humanoid besar lah yang pergi serang katakan kat Hokkaido. Diserang, meletup semua tu, lepas tu hilang. Tapi bila dia orang tengok, mana recording. Kita ada handphone, video tak ada. Because why? Zarab dah erase data. So it become hearsay. So lepas Hokkaido kena, tiba-tiba Kyushu pula kena. Lepas tu entah kat mana, kat Mount Fuji pula. Mount Fuji meletup. Tiba-tiba gunung tak pasal-pasal, kena tumbuk pecah kan. Dia orang kata, takkan Ultraman. Then finally, Ultraman show up kat Tokyo. He start destroying kat tempat tu. Orang cakap, alamak, the rumors is true. Ultraman dah jadi gila. You see, so the progression tu was done too fast and kita macam like, aku okay lah, aku ikut je lah dia punya plot point ni. So, I feel like we had another 15 to 30 more minutes of hints kepada kita that something was not right. Aku honestly ingat Zarab ni dah hero lah. Like, ni macam jahat tapi could they be subverting expectation kan? Because awal-awal pun dah tunjuk, Ultraman ni tapau semua orang. Belum apa-apa, start opening dah tembak laser lah. Dia tak fikir lah, you know. Ganas gila. Ganas gila lah. I'm not gonna waste my time fighting you, tak ada nak tunggu pip baru nak lawan. So I was thinking, wah ini dah lain ni. It's a different intelligence. Kalau tak salah aku, Zarab ni kalau tengok dalam ni, namanya orang gelak tau waktu dia muncul, lepas tu dia pakai topi dengan trench coat kan. Faham kau pakai dulu tu kau alien kot. Bukan kau manusia pun. Blending in. This is a callback to the old series kan. Old series pun dia pakai macam postman lah, apa semua, betul lah Munif? Macam sial. So then we look at the flow pula. Ini kita kena back to the front. Yeah. Aku suka the flow. Because first dia tunjuk yes. Basically this is the same point yang I discuss tadi lah. I love the whole flow because firstly kau ada the visitor who membantu, who comes to show that here are all the gifts, come sign with me. Sebenarnya aku tahu Ultraman orang jahat, tapi dia tak bagi bukti and so on. So Japan was pressured untuk ni, dia ni orang jahat, you need to join with me. So bila dekat situ mula-mula kerajaan Jepun dia percayalah sebab so far they have not been betrayed or dia orang tak pernah jumpa a smart kaiju yang betray dia orang. So dia ikutlah. Boleh cakap, you know, sembang yang penting. Lepas tu bila dah kena backstab macam tu, then moves to the second act where Mephilas is the main villain for that second act. Dia ni pula, okay, saya tahu korang dah kena tipu. So sekarang ni saya akan tunjuk evidence that I have what I'm saying. And I let you decide. Kita sign, tanda tangan semua. Dia betul-betul macam perangai human tau. So it becomes interesting because now, sebab dah pernah kena tipu sekali, so kerajaan Jepun akan macam like, betul ke dia ni? Can he be trusted? So he has to show, Mephilas has to show dia punya point. Okay, these are all the points that kenapa kau boleh percaya aku. So bila the only person who does not believe is Ultraman and his crew, so orang semua pun macam tak percaya lah. Macam like, kau siapa? Sebelum ni kau pun banyak merosakkan semua ni. Dia ni bawa things, literally can help us. Then. So the plot from tak percaya jadi okay, yang ni kita boleh percaya. And then bila sampai to the third act is to show that the actions in Act 2 ada ramification dia on a universal scale. Because dekat sini, Mephilas sebab dia nak tunjuk bukti that, tengok guys, teknologi saya berkesan Dia tunjuk dulu tau, baru dia cakap, hi, saya Mephilas. Dia tak ada macam lah, hi, saya bawa promise dunia. Dia bagi presentation dulu, guna kat Asami lah tu. Cakap. Macam like, wow, dia smart. Mephilas ni dia brilliant. Dia guna perempuan untuk tunjukkan dia punya presentation. Confirm orang akan tengok. Dia bagi proof of concept dulu. Lepas tu bila perempuan tu sedih, minta maaf Baik lagi. Saya tak sangka manusia pelik macam ni. Saya ingat semua hati baik. So dia erase semua video satu dunia, kau tahu tak?
So macam like, gila kuat je Menfilas ni. So Betul. bila dah ada all these actions, bila sampai ke sini, then we realise that benda ni is not just Earth tau. It's not people trying to take over Earth, but actions dekat sini di mana Menfilas telah membuktikan that humans can survive the gigantification punya proses, menjadi besar ni. They now become a resource to fight over tau. Betul. Because And there's kalau 7 billion of us. Ha? And there's 7 billion of us. 7 billion of humans. So you bayangkan, Menfilas bila dia nampak Zofi, dia tahu, alamak, big hitter dah sampai. That means Menfilas dah tahu kewujudan of Zeton, because Zeton ni I rasa bukan unik, sebab dia akan destroy entire galaxy ke apa ke. But because Dia dia nuke lah. Macam dia punya nuke. dia macam nuke lah, is a galactic level punya nuke. So he is aware of the implication of Zofi dah arrive. So dia kena lari. So dia punya the whole story, I think is brilliantly written. Mula-mula kita tengok the impact of bumi. Kita ada mindless kaiju, Ultraman penyelamat, lalu tu datang savior menyelamatkan kita, rupanya penipu. Then Menfilas shows up with offer with the simple reason of kau kena panggil aku your master lah, your god, you know, that kind of thing. But then finally, sebab kita pun tak terfikir tau the implication that human boleh jadi besar. That was what Zofi came down to tell you. We now have to destroy this earth. Sebab kau punya perangai membuktikan that satu, kau boleh combine orang yang Ultraman punya race ni dah boleh combine, and they can survive the gigantification of the process. So now orang lain akan start fighting for this place. And I'm pretty sure Zeton ni, although it's a nuke punya weapon, mesti ada bangsa lain yang boleh neutralize benda ni. Sebab kalau human boleh figure out how to destroy it, there will be other races. Kan? Bukan susah. Bangsa lain dia teleport je benda tu, hilang. Kan, dia masuk ke subdimensional punya ni, meletup-meletup, tak ada effect. So that's why Zofi terpaksa buat this drastic action, because he has to prevent future problems to the rest of the galaxy, which quite funnily enough sounds like he's also part of the Galaxy Defense punya force. Yang siri satu lagi tu, they eliminate the problems before they arrive, kan. Overall the flow was good, cuma itu lah macam tak cukup lah, dia kena tambah lagi 30 minit untuk dia kan? bukan kena tambah 30 minit, dia kena tambah bajet kat sikit untuk fighting ke apa benda. Tak, we just need like 10-15 more minutes just sembang or hints of like something is wrong somewhere. Macam I'm pretty sure ramai orang sedih dengan Menfilas punya fight. Tadi pun kita ada fans yang mention macam fighting kurang shock, kan. It could have been a very good fight. Menfilas dah nak menang, lepas tu dia nak tumbuk, Dia kan. nampak belakang, oh shit. Abang dia shit. There's a bigger problem now, I'm going to go. Tapi kan, aku punya prediction secara tak langsung kan Menfilas akan return tau. Boleh jadi. He will have the key to bring back the original Ultraman punya soul or whatever, bagikan kuasa balik, kita tak tahulah. But most likely he will return lah. Untuk Munif, pendapat kau pula berkenaan 3 plot ni, adakah kau seperti apa yang Kai katakan ini, hopefully next film Baltan, adakah kau kecewa Baltan tak muncul dalam filem ni? Dia bagi aku macam cakap lah, dia jangan pancut awal lah, kena play dulu, kena uli dulu. Kan? Bahaya statement ni. Macam cakap lah, sebab they gave us plenty, and dengan berapa banyak benda yang dia give us, we still felt that kalau ada 15-30 minutes lagi better. Kalau dia pun letak Baltan pula memang pancut awal lah, it would have been like not so good, macam too much too soon. So the good thing is that aku rasa we will definitely have a sequel, and not only have a sequel yang akan jadi sangat intriguing lah, pasal one of the, if not the best villains belum muncul.
So there's something to look forward to lah. Tapi on the plot points yang ditunjukkan within the ni lah Shin Ultraman itself ni, aku pun memang sangat suka sebab sebenarnya pasal the two manipulations yang berlaku. So there are two manipulation lah. Tapi macam mana saya cakap, it's not similar lah. Sebab yang first tu is pure macam guna doppelganger manipulation macam tu. And the second manipulation is preying on the fact yang kerajaan dah tahu there's this extraterrestrial threat, tapi kau lure them with power and the promise of, you know, you want to deal with that threat, tak nak jadi lagi sekali kan, I have a power to address those threats kan. So walaupun kita nampak dua manipulation tu make sense, tapi at the same time kau tengok, aku rasa this is a not so thinly veiled actually criticism of the Japanese government juga lah, nampak? Yes. Dia tunjuk Sindir government tu macam buffoons tau, macam idiots. Macam kena tipu dua kali. Dua kali kena game dengan alien. Lepas tu, so macam aku suka the fact yang the plot works, yes, tapi it's also a social commentary. Dia selit sikit some real life punya hard facts kat situ lah. And then pasal the end game with the whole Zofi tu, jangan cakap apa, itu aku memang mind blown lah. Sebab one of the thing about Ultraman is that they don't really have macam moral ambiguity. Sebab kau either baik atau jahat. In fact, even among Ultraman, ada Ultraman baik, ada Ultraman jahat. Macam Ultraman jahat, dia adalah kau ada macam Dark Mephisto, Dark Zagi, Dark Force, lepas tu kau ada Belial apa semua tu kan. Tapi dia macam, tapi dia selalu good and evil lah. Tapi bila kau tengok Ultraman ni, dah lah macam Zofi tu has been established as abang long kawasan, otai and baik and the most noble lah. Dia macam, bila kau tengok Zofi saying the things yang dia cakap kan, bapa pukimak gila Zofi ni. Tapi at the same time, tapi betul juga kalau kau ada planet where some fucking alien race kan datang and dia boleh free dapat 7 billion giant indestructible slaves kan, for the greater good kan, tak lagi senang kau nuklear her planet ni dulu. So dia jadi moral ambiguity pasal for the first time kita tengok an Ultraman as not black and white, tapi a very very realistic grey. Sebab dia macam life or characters is a spectrum, bukan hitam putih tapi dia ada many tones in between kan. So Zofi ni dia macam, kau tahu dia reluctant. Dia bukan reluctant, kau tahu kalau boleh aku tak nak buat, but I know in my heart I should do this. And you done fucked it up. Lipiah, sorry lah, you really did fuck it up. So aku kena buat ni. Aku tak nak in an ideal world, but I have to. Bila masa kau pernah tengok dia macam moral debates in an Ultraman story tau. Sebab tu aku suka dia throwback balik lah. Sebab tu dulu macam the closest thing yang ada tu moral ambiguity pada Ultraman ni is again aku punya favourite Ultraman lah, which is Agul. Kalau Ultraman Agul dulu, sebab kita tahu in the Heisei punya original trilogy, which is Gaia, Dyna dengan Tiga ni, dia pun macam originate daripada Earth kan Ultraman. Agul ni is from the sea tau. And there is a force of nature yang wujud to protect the natural environment and Earth. As far as he is concerned, humans pun are a threat to the environment. So, tiap kali macam bila Agul tu, dia berlawan dengan Gaia lah, dia pun lawan dengan other kaiju. Tapi kadang bila dia lawan, kau tengok, dia tak kisah langgar bangunan lah, pijak kereta ke apa. Macam manusia apa is the problem? Fuck you guys kan. Aku just nak protect the Earth from all threats. So dia macam ada that, tapi eventually dia ada character development. So dia see Gaia punya side, dia pun jadi baik apa semua. So sebab tu aku suka Ultraman aku lah. And bila aku tengok Shin Ultraman, kau nampak Zofi pun displaying that kind of moral ambiguity pula. Kau macam wow, cerita Ultraman yang ada depth bro. What the fuck. So kalau kau cakap side plot pasal characterization, memang superb lah, nothing to complain. In fact, the things yang kita complain about the movie is apa? We want more fucking scenes because it's so good. Our complaint is that it's not enough, we want more. It's not enough. Basically, yeah. So that just goes to show how good the ni is. Tapi last aku nak tambah berbalik pada sebab ni patutnya kita cakap saya kaiju kan. So aku nak ulas sikit saya kaiju tu.
give some love lah to the designers, to the character designers. Pasal aku cakap aku suka gila Zeton. Dia macam ni lah. It's not just about macam movie Robocop tu cakap kau just higher budget nampak lagi sleek, lagi cantik. No. Of Shin Ultraman ni, they do new things. Tapi style. Sebab macam Zeton ni tengok, dia dah jadi mecha, dia dah jadi lagi besar pada Ultraman. Tapi dia punya form, dia punya sound, dia punya background music, dia punya fighting style is memang reminiscent of the 60s punya Zeton, the first time dia muncul dulu. So change tapi loved and accepted. And then kau tengok Zarab pula. Zarab dia macam chameleon type macam this guys transform punya karakter kan. And aku tak tahu, sama aku rasa it works tau untuk buat dia jadi paper thin macam tu. Ya, dia macam dia macam kosong kan, dia macam hollow, dia macam makhluk macam 2D macam hollow tu, which is actually visually kena tau. Sebab kau tengok kalau creature tu modus operandi dia is always being and looking like something else, naturally dia pun doesn't need a lot of his original parts tau. In fact lagi kurang badan dia, aku just macam tu dia, aku just kertas, lagi senang dia nak disguise jadi anything. So satu dah design tu macam nampak weird and creepy somewhat, agak unique and kena dengan abilities dia, which again respects the original punya source material. So ni macam perubahan. Macam again macam, kalau kau tengok macam Marvel punya movie apa, ni kenapa ni rupa dia ni macam ni, kenapa rupa dia ni macam tu, orang complain tau. Tapi perubahan dalam Shin Ultraman ni fully embraced tau. In fact, it betters the characters kan. And last kali, Mephilas tau. Kau tengok Mephilas dulu, nampak macam Papa Bear. Mephilas tu, walaupun dia dari dulu as one of the more interesting and intelligent adversaries, tapi kau tengok dia so very slick, very menacing. Aku tak tahu bila kau tengok muka, kau tengok so dia macam tak ada muka tau. Tapi macam mana dia still boleh bawa that sly, clever, sarcastic personality of the human form tu. Kau macam nampak tau dekat Mephilas tu. You see it's that kind of character tau. So dia macam Zaku daripada Gundam. Kan macam Zaku kan. Nampak je. Mono eye, tapi kau tahu dengan satu mata pun dia boleh tengok semua benda bro. Itu yang dia macam panas slack ke kau je. Betul, something like that lah. So aku macam since section ni about the kaijus, bagi aku macam memang props to the designer. Props to the designer bukan pasal they just macam boringly update the designs with a higher budget, but design tu dah ada, but there was so many design thought and critical thinking developed. How can we give the viewers something new regardless, yet still respectful? And I cannot stress enough betapa susahnya zaman-zaman reboot, zaman-zaman benda sebenarnya untuk buat benda ni. Sekarang tiap kali orang upah something beloved mesti outrage. But Shin Ultraman, they got it. They did it. Aku rasa the appeal of Mephilas other than his slick personality kalau kau tengok Mephilas punya monster punya form, kaiju form ni, dia macam muka orang tau, pakai topeng. So he really feel macam ini macam human betul ni, macam human pandai kan, tapi tutup dengan kepala, dah lah dia emphasize kat kepala dia besar, tak pandai. Ada dua mata. Kat mana dua mata? Dalam original design dia patutnya dia macam ada dua mata lah. Tapi ni nampak macam muka dia ambiguous sikit on purpose. So itulah, it looks like a human wearing a mask. Whereas Ultraman is macam benda tu dah rupa dia. But ini Mephilas, kenapa dia mysterious? Sebab it looks like he's wearing a mask yang ada helmet tu macam suit macam suit, yes, macam suit. So that bila kita tengok karakter yang pakai mask, yang topeng, humanoid form macam pakai topeng ni, kita akan rasa macam wow, ni siapa ni mysterious ni. So it adds to dia punya feel tau. That's why I think a lot of people love that design. Tapi dia tak boleh nak zahirkan kenapa Mephilas feels very cool, because he looks like he's wearing a mask. That is the kind of, I'm pretty sure banyak orang dah kat Jepun dah cosplay dah Mephilas ni, because you can see nak buat cosplay tu is quite easy. Kau pakai tu je kau dah lulus lah. Pakai suit hitam, pakai glove sikit, settle. Okay, alright, kita
pergi ke soalan-soalan audience, ada 17 soalan untuk segmen ini. Nice. Banyak peminat Ultraman ni. Soalan yang banyak. Soalan yang pertama daripada Rudi Pamungkas. Kenapa Ultraman kurus sangat? Jadi kita dah jawab tadi dekat segmen yang pertama. Segmen yang kedua tadi berkenaan Ultraman. Kenapa Ultraman ni kurus is because dia nak follow balik design awal dulu waktu lukisan sebelum siri Ultraman ni Ultraman ni keluar, dan lukisan dia, dan kalau kita tengok dalam siri Ultraman sebelum ni, dia tak boleh nak buat Ultraman tu kurus macam apa yang dah didesainkan, sebab bila human dah masuk dalam suit apa semua, dia dah ikut dah badan human tu. Tapi untuk yang ini dia nak follow balik the original design dan menunjukkan yang Ultraman tu is alien. Ultraman. Macam E.T. ya, macam E.T. Macam E.T. That's why nampak dia punya badan pun the silver is very silver, bukannya silver yang macam latex tu silver ke apa ke. That's the reason lah kenapa Ultraman ni. Aku tak sure sangat betul ke tak, but dia bukan saja dia kurus tau, tapi dia punya proportion dia lain dengan human. Ya. Betul. Dia punya macam lengki panjang tangan dia. Dia punya body length. Aku paling suka bila lagi panjang, it makes you feel like he's even slimmer. Aku paling suka bila macam dia terbang lah, bila dia take off lah, which is macam fitting dengan apa yang dia explain is that bila Zarab explain, dia bukan terbang, dia bending the gravity on earth. Maksudnya dia melandingkan gravity. Dia nampak dia boleh berhenti, dia boleh surf dekat building. Waktu malam lawan Zarab tu dia boleh, orang kata main cilok-cilok kat situ. So which is very cool lah. And the very masa awal-awal dia lawan the first kaiju tu, that one aku unexpected gila. Bila dia boleh terbang, dia boleh stop. Lepas tu dia boleh pusing. Dia reverse. Orang dalam wayang masa tu macam gelak tau tengok tau. Sebab yelah it's something campy je ke tengok. Tapi aku macam that's quite unexpected kot. Campy by design kan. Tak silap aku, Isa kena tengok balik lah kot. Zarab dia kena terbang macam benda bumi terbang. Dia fly, dia bukan Dia benda macam float tau. Dia macam kertas dia macam fly. Ultraman dia macam whatever lah. Dia kena tengok balik. Aku tak ingat, it's all based on memory but Zarab macam flying carpet. Dia kena terbang ikut aliran udara. Whereas Ultraman I just manage gravity je. So kalau memang betul, that is a very good attention to detail lah kalau that's what they did. Betul lah kan, nice gila. Alright, Fisa Berry kata berkenaan Kamen Rider Black Sun akan keluar worldwide 28/11/10 ni. Okay, that's nice. Nanti kita tengok status bersama. Wei and In kata siri Shin ni ialah semua mimpi-mimpi childhood Hideaki Anno. He's living it, remaking what he wants. Hideaki Anno memang he's the man lah. Memang dia orang kata apa, when you give someone yang passionate untuk buat apa yang kita minat daripada kita kecil dulu, dan dia respect the source material, that's why most of the fans suka lah Shin Ultraman ni. And WNN pun sama lagi, Shin Ultraman, Shin Godzilla, Shin Kamen Rider, basically he making them purely on his passion, purely his homage to his dreams, correct? Xavier Satsu kata dan tiba-tiba ada live action Ultraman yang versi Netflix tu. Wow. Never say never. sebab mecha ni macam orang kata apa, if there's a demand daripada fans, tak mustahil benda tu akan ada kan. Alright, and then Ultraman apa yang ada kat rantai kat dada tu? Kalau transform, kalau okey dia tu, kalau transform guna rantai tu Jack Shindo daripada Ultraman Australia tu towards the future. Tapi kalau Ultraman yang memang pakai rantai tu best. Pakai rantai pearl. Aku tak tahu pearl daripada mana dia dapat tu. Saya biasa kata, tapi nampalah banyak monster tu cuma muncul masa awal je. Okay, ni dia punya respon berkenaan yang apa ni, macam dokumentari dekat awal-awal tu. It's very, that's why macam aku rasa kita kadang-kadang kita cakap macam dalam Shin Ultraman ni banyak gila monster, dah ada 12 kaijus. Tapi yang betul-betul dia fokuskan is only 3. And among that 3 pun 2 je yang betul-betul dapat fight. Zeton pun tak ada tunjuk dia fight ke apa ke. Tapi kaiju-kaiju yang lain ditunjukkan sebagai latar saja. Dia basically sama juga macam kalau kita tengok Pacific Rim lah. Dalam Pacific Rim kita boleh nampak ada macam awal-awal tu ditunjukkan ada 2-3 kaiju
datang kat bumi lawan apa semua kan. Tapi yang betul-betul lawan dengan Jaeger is only just 2-3 kaijus ni. So macam yang ini, of course dia orang, that's why kenapa macam Charles cakap tadi, dia punya pacing dia laju. Sebab dia tahu where is the purpose the kaiju ni semua nak dimasukkan. So dia tunjuk dekat awal-awal tu is just an introduction, dan dia tak nak introduction tu terlalu panjang sampai tak ada masa untuk dia nak ceritakan pasal Ultraman. So dekat awal-awal tu dia tunjuk je, okay, this 10 minutes alone kita fokus pada kaiju datang dekat bumi, datang kat Jepun, dan macam mana Jepun create SSSP untuk melawan kaiju-kaiju ni. Dan dia tunjuk konsep tu ala-ala Ultra Q, ala-ala macam dokumentari, which is bagi aku quite entertaining and quite macam klasik gila tu style tu. Tapi kan Dia mungkin 2 tahun dari sekarang kan kita akan buat bedah Shin Ultraman 2. Ingat tak apa orang tanya masa kenapa monster awal muncul tu? Rupa-rupanya Baltan yang bertanggungjawab. Wow, masa tu kita akan main blow dah masa tu. Munif? Macam kita bincang tadi lah, sebab kita dah kata dah, one of the things yang maybe kita harap boleh would have made the movie better, so to speak, is kalau ada the extra 50 minutes or half an hour kan. So itu aku cakap, kalau dia tak buat that Ultra Q style exposition at the beginning tu, either the show won't make sense, atau kau akan rasa they need another 2 hours lagi tu, dia akan lagi teruk. So at the end of the day, Ultraman is not an original movie. Dia is an adaptation of an IP yang sprawling, yang dah wujud content from the 60s. Dia kena compress into a 2-hour movie. Bagi aku lah, obviously dia kan ada sedikit cacat celah lah, but all things considered, and they did a damn good job lah with their decision making and the pacing that they decided to go with bagi aku. Alright, and then when Ian sambung, original Ultraman, first appearance of Ultraman, a proto version before Ultraman series came out originally in Ultra Q. Sebab tu dia go through Ultra Q punya montage to set it in same world and set up first appearance of Ultraman. Nice. Monster-monster awal tu semua cerita dan kaiju dari Ultra Q, how they appear and how they die exactly like in Ultra Q. Okay? It's quite nice. I don't know about masuk our panelis ah. Yeah, betul. Anime ada, MCU ada, apa? Ini pun ada. Ush, dahsyat tu. Good info. Asif kata dia orang dah bagi tahu yang dia orang nak buat teknologi. Tapi penulis skrip rasanya nak buat 2 je dulu. Kalau jadi baru tambah kerja. Okay. Aku tak sure pasal benda ni sebab aku tak baca betul-betul. Dia is it just a rumors ataupun memang news. Hopefully it's true. Kita tunggu sama-sama nanti. Yeah. Muhammad Manis kata cuma suara Ultraman tak ada. Cuat. Ingat ada memang senyap dia. And then sambil Satsu jawab soalan dia. Jawab persoalan Muhammad Anis ni. Hal tu nak menunjukkan yang Ultraman ni memang fokus masa lawan. Sampai tak perlu keluar bunyi suara dia. Wait, tapi kalau ada suara tu aku bagi 10 out of 10. Yeah, betul. Dan Muhammad Anis tanya lagi, memang dia orang ada plan untuk buat sequel lah kan. Tadi Asyik kata ada, tapi aku tak pasti berkenaan benda tu. Kita kena tengok dia dulu. tak ada baltan, itu je aku cakap. Dia tak ada baltan. Dia definitely sebab basically dia orang pun dah establish dekat penghujung macam yang Munif kata tadi, the Ultraman sekarang dah pas, dia punya power dah boleh digunakan oleh Shin Kaminaga. So dia orang dah establish benda tu, Shin Kaminaga boleh guna bila-bila masa je kuasa Ultraman tu. Dia tak perlu lagi nak buat macam Ultraman ni kena pergi balik ke planet dia lah, apa benda lah kan. So he just can be there and be the savior of the earth. Macam tu je. Samuel Satsu berkata lagi, aku nak tanya panelis, macam mana Mephilas boleh dapat alat yang kekuatannya sama dengan alat Henshin Ultraman, which is the beta capsule? Adakah itu teknologi Mephilas atau dia curi? Okay, ni siapa nak jawab? Aku nak jawab. Jawapan dia senang. Okay, insyaAllah. Sebab tahap intelligence dia orang lebih tinggi dari kita. Okay. And benda tu itu jawapan malas lah, tapi the reason is semua benda tu ada teori yang telah di-solve oleh aliens
yang higher intelligence than us. Ultraman ni yang bukan scientist pun boleh bagi, nah, ini fakta yang aku tahu pasal sains. Dia bagi. Gunakan. Yes. Manusia boleh take that knowledge, dia boleh change it into something which has never been done by humans before. So banyak ni kira dunia science fiction lah. So kalau kita extrapolate dari situ, Mephilas ni adalah daripada kumpulan mungkin rogue scientist ke apa ke yang dah ada teknologi lebih tinggi dari pemahaman Ultraman tu sendiri. So that's why they can replicate the technology. So in other words, dalam dunia, dalam Shin Ultraman punya universe ni, it is not a magical power or a plot power, but it's actually a scientific power that can be replicated menggunakan alat. Cuma alat tu mahal. Sebab itu bila Mephilas nampak Zofi dah cakap, oh no, ni buat aku bankrupt business aku ni. Bye bye. Sorry. No longer worth my time and money to be here. Sebab tempat ni akan betul. And aku tak ada teknologi nak lawan Zofi ni. Kan? So satu aku boleh lawan lah, dua sorry. That's why dia belah je. Dia memang strictly businessman yang nak manipulate orang, tapi bila stronger power datang, so it's technology. Something that they can replicate. That's why ditunjuk the Henshin tu pun sebenarnya menggunakan equipment. Munif, ada apa nak tambah? Dia kalau pendapat aku lah, sebab kita boleh tengok yang Shin Ultraman ni dia agak metal lah. Metal in the sense yang dia banyak reflect the happenings of macam real world lah. Macam mana dia buat social commentary pasal the naivety of depa punya government lah apalah kan, and pasal social media kan, benda-benda viral apa semua tu. So aku rasa this whole macam beta capsule punya benda ni pun is a commentary on something yang very close to the Japanese heart, so which is nuclear power. Aku rasa sebab kalau kita equate the beta capsule to nuclear power, then kau tak terkejut lah macam mana other nations or bangsa alien boleh ada that power. Pasal if there's one thing about knowledge is that knowledge cannot be contained. Lagi-lagi scientific knowledge kan. Kau pernah tengok, kalau kau nanti bercakap Europe, dia pun dalam dia punya 5-star punya bengkel assemble kereta Lamborghini benda semua kan. Tapi kau mesti betul macam kat YouTube tu je, oh some African dude from scrap metal dia assemble dia punya own Lamborghini kan. Macam how the fuck does that happen? No? How did that knowledge travel kan? But it happens. No? It happens. Knowledge, scientific knowledge spreads. It cannot be contained. Tapi yang bagus cerita ni again mimicking real life. Walaupun macam nuclear technology is accessible lah, so to speak, terhadap seluruh dunia, tapi dia sama tapi tak serupa tau. Macam US ada an arsenal of nuclear weapons, and maybe Israel pun ada banyak, UK pun ada few. Tapi ada setengah country macam maybe dia tak boleh enrich uranium as efficient as these western countries kan. So dia punya nuclear supply macam ada 1, 2, 5 sikit je. So benda tu pun kita boleh nampak translated to this show, di mana Ultraman, which is macam US, the police of the galaxy, mereka yang tentukan the policies and the political status quo di dalam multiverse ni. Mereka punya beta capsule is so advanced, dah jadi masuk in a device sebesar pen. Tapi macam Mephilas, which is daripada bangsa yang quite cerdik, tapi takat mereka boleh refine uranium tu lah, so to speak kan. Takat dia boleh develop beta capsule tu sebesar keranda tau. So our technology sekarang boleh, we can do the same thing, we can blow up your city. Tapi okay, it's not that portable yet. Satu, kita guna that plank dimension untuk sorok dia. Bila kita pakai, summon dia keluar macam tu kan. So aku suka this plot point. This soalan actually lead to another plot point yang aku suka lah, which is dia sangat reflect macam real world punya policies and politics tau. And the spread of technological knowledge lah. Knowledge tu semua orang boleh access. Tapi depending on the resource, advancement and siapa the world police, yang lain boleh enrich that technology to another level, while the other macam ada cukup-cukup or slightly more primitive version lah. So it's no surprise yang Mephilas pun boleh ada that technology. In fact, they made it lagi realistic by showing Mephilas punya it's not as compact and portable. So dia ke belakang sikit, tapi when unleashed, the result is the same. So itulah. Ya, kita boleh compare dengan our real world lah.
Macam kat Europe kita ada kereta macam Ferrari, Lamborghini, Porsche, very high tech, high speed semua. Lepas tu dekat India very low tapi kalau kau nak kereta je memang bawah 5,000 USD aku pernah dengar ada kereta yang boleh bergerak. Tapi dua-dua pun tak boleh lawan kat Malaysia punya teknologi sebab maybe kita boleh beratasi banjir pun. So semua kereta tapi dia punya kebolehan ada berbeza. Itu orang Jepun pun mati akal loh, tak tahu macam mana teknologi dia. Berentang banjir. Alright. Soalan daripada Kal, dia lari tajuk sikit antara Shin Godzilla dengan Godzilla 2014. Mana satu yang lagi powerful? Okay, kalau kau tanya berkenal powerful, aku cakap Shin Godzilla lah. Kalau paling powerful, kalau dia antara dua Godzilla. Kalau the movie itself, aku much more prefer the Godzilla 2014 compare dengan Shin Godzilla. Sebab Shin Godzilla ni dia lebih kepada macam, walaupun dia Hideaki Anno punya filem juga, tapi kalau you tengok tu macam, oh that is the glorious of Godzilla. Memang kau manusia lawan macam mana pun tak boleh. Dia punya gila babi punya kuat tu, aku cakap memang. Dia punya atomic breath tu dah bukan-bukan. Wey, gila. Munif, kau pendapat kau mana satu paling powerful bagi kau? Okay, dia kalau macam mana pound for pound aku tak sure pasal scale lah. They might be the same size. Besar sikit pasal. Shin Godzilla besar sikit. Tu adalah Shin Godzilla tu macam maybe size a bit superior. Tapi lepas tu kita nak compare apa? Kalau size physically dia pun lebih kurang kan. Kau kena tengok dia punya atomic breath next. Lepas tu kau tengok yang macam 2014 Godzilla macam flamethrower tau. Dia keluar api macam weh, Shin Godzilla macam Kamehameha. Betul-betul dia electrical sikit kan, kalau purple kan. Weh, gila kau. Definitely Shin Godzilla lagi kuat aku rasa. Okay. Shaz? Aku tak tengok Shin Ultraman, so aku tak boleh. Shin Godzilla aku tak boleh buat comparison. Kau kena tengok tu, kau kena tengok. Memang dia punya lawak. Alright, Ajik Kios bertanya, guys nak tanya, Marvel ada terbitkan Ultraman 7 comics. So will it be connected to our beloved superheroes? Curious juga. Aku rasa this one is connected to the Rise of Ultraman punya comics daripada Marvel juga. Sebab Marvel memang sekarang dia tengah buat comics untuk Ultraman. Aku tak berapa sure sangat the story itu macam mana apa semua. But overall aku rasa dia tak connected sangat to the canon universe. Bukan canon universe, ada the series ataupun the film yang dah dipaparkan. Dia macam tu lah, dia boleh go to multiverse, tak ada masalah. Multiverse. Okay, selesai segmen kita yang ketiga, kita ada segmen yang keempat. Sama-sama kita saksikan. Let's go. Alright, untuk segmen keempat ni kita lari sikit daripada Ultraman dan Kaiju. Kita pergi pula kepada sudut-sudut teknikal dalam filem Shin Ultraman ni yang mungkin ada yang suka dan mungkin juga ada yang tak suka, membuatkan kenapa filem ni ada yang kata budak-budak tak boleh tengok lah, it's very different than shit daripada Ultraman series lah apa semua kan. Sebab satu benda yang dalam komik is that the shot and the dialogue, the campiness, the serious semua, dia macam very overdramatic sikit tau style dia kalau kita tengok. So soalan aku pada semua panelis, apakah pendapat anda tentang keputusan Anno dan Higuchi ni dalam menyampaikan sebuah filem yang penuh dialog dramatik, shot-shot yang pelik. Shot dia sama pelik tau, dia tak ada established shot ke apa, dia tak ada macam shot yang orang kata apa, very conventional shot ke apa. Semua shot kalau kau tengok dalam ni, shot daripada remote. Lepas tu daripada kaiju kau boleh nampak yang gerudi tu kan, daripada shot POV. Dan lepas tu Ultraman terbang, shot macam shot GoPro daripada bahu macam tu. Dia style memang pelik-pelik lah shot dia. Dan juga lakonan pelakon semua yang very over the top sangat. So pendapat panelis aku mulakan dengan Munif dulu. Boleh Munif? Boleh. Alright. Mungkin lah few things to comment pasal this segment lah. Mula-mula sekali pasal the overdramatic tu. Dia macam aku cakap macam ni lah. Bagi aku it's a cultural thing. Sebab kalau macam mana dia in every
bangsa lah, every nationality punya media entertainment ni dia akan ada dia punya trope. Kalau Bollywood dia tumbuk sampai kena lampu pendafloor kat atas, itu macam one of dia punya trope. And Bollywood shows pun macam no matter how inappropriate or weird or awkward the scene, dia akan pam, dia semua akan menari, menyanyi, dia akan do scenes. And even kononnya the masters of the universe pun, the Hollywood guys pun, betapa tak sesuai, inappropriate, random and awkward ya, akan ada sex scene tau, tiba-tiba kissing scene ke. Kan? Atau pergi club. Kan benda-benda tu lah. Tu yang cerita Malaysia pula tu lah. Dia tiap kali mesti sebenarnya pekebun tu lah ayah kandung aku lah apalah. So every nation dia ada dia punya trope. So bila kau cakap pasal cerita Jepun pula, pasal Japanese, they are the masters of the dramatic. Dia bukan saja pada dia punya macam movie, kau tengok punya anime, kau tengok live action of those animes, and of course this like tokusatsu punya live action punya adaptations ni, and then kau tengok dia punya J-rock, J-pop punya band, kau tengok video clip dia orang. Kau tengok dia main gitar macam mana. Boleh je main macam tu je tapi gitu lah ya. Style lah kan. Segala apa Melis Miser lah, apa band-band benda semua kan. Okay, so bagi aku it's just a cultural thing. Kalau orang rasa dia a bit macam mana, ni macam nature versus nurture lah. Sebab we were brought up mostly by Hollywood punya movies and we completely accepted the tropes tau. Padahal sebenarnya kau tengok apa tengah orang nak mampus ni, kau nak bercium lagi kenapa kan, yang sebenarnya. But we fully accepted that. Sebab kita dah membesar with those tropes tau. So aku bet kalau lah the Japanese are the ones yang menang World War II and kita mau dibesarkan dengan dia orang, kita tak rasa kan benda ni dramatik, benda ni normal lah. So to the Japanese, so it's probably like very normal to them. So it's a cultural thing. Tetapi I have to say that it's a movie about giants fighting giants. Kalau the trope is to be dramatic, you know, this is the movie to be dramatic lah. I would rather pelakon-pelakon and the scene so over the top daripada say tiba-tiba tengah kaiju duk ni tu, dia pun yang human ni duk ada sex scene kat bawah ke. Kaiju duk mengamuk, tiba-tiba yang SSH3 ni semua start menari macam Bollywood. Kau nak sembang pasal trope kan. So trope dia dramatic which is sesuai with a kaiju versus giant humanoid alien movie lah. It works lah. So kalau kau rasa jaring, percayalah, that's not nature, that's nurture tau. So kita dibesarkan with we've been westernized tau, our taste tau, that kita susah nak accept macam other tropes. Kadang aku tahu ada setengah kawan aku tak boleh tengok langsung cerita Bollywood. So kenapa dia tiba-tiba mesti ada lagu kan, padahal banyak cerita Bollywood yang best gila tau. Tapi macam, but you can accept that trope because you were not raised macam getting used to that trope kan. Percayalah, kalau negara lain yang menang World War tu, kau rasa ni macam tengok western movie, kenapa dia seksi tiba-tiba. Kau kan also benda tu pelik. Okay, so that's done about tropes. Tapi yang kalau pasal technically ya, macam Hadi cakap lah, bila Ultraman terbang dia ada macam kamera shot macam ke GoPro kat bahu, ke monster yang drill tu dia ada kamera kat atas kepala dia semua. I'm a big fan of that. Aku sangat-sangat suka sebenarnya pasal apa. Kalau kau tengok at least macam the Showa era punya ni lah, even sama Heisei punya series pun, dia macam lawan macam filem Melayu punya lawan dulu-dulu tau. Dia ada satu kamera letak from a distance, dia tunjuk dua orang, just satu shot aja, duduk. Tapi yang ni style lah, dia lagi stylized. Sebelum lawan kau tunjuk dari perspektif kaiju tu nak drill Ultraman, so you see Ultraman from an angle you've never seen now, catching the tanduk lah. Kau nampak dia daripada monster tu punya perspektif kan. Lepas tu aku suka the angle-angle saya dia ambil tu, pasal if there's one thing, benda ni pernah sembang dengan Adi dulu lah, one thing yang Shin Ultraman ni definitely is superior to the whole Godzilla vs Kong punya franchise semua ni apa, pasal they respect a sense of scale. Kalau kau tengok cerita Godzilla sampai dia dah macam weightless tau, yang ni beruk ni panjat bangunan tu tak pecah kot. Allah tu terbang lah, dia buat flip lah benda semua. Not to say aku tak enjoy those movies, I do, tapi dia dah tak rasa gigantic tau. Dia kalau kau tengok macam beza, macam kalau the first Pacific Rim kau tengok suatu penumpuk tu macam dia ada weight dia.
Tapi kau tengok Pacific Rim tu yang Saber Athena tu macam duk tai chi kick duk terbang. Sangat, ya. Dia dah tak ada skill, dia dah tak ada weight. So benda tu bagi aku as a kaiju, as a creature feature punya fan, macam the weight, the mass, the size tu is also part of the character. So bila benda tu hilang aku rasa sayang. Tapi Shin Ultraman ni, the weird camera angle, so bagi aku, if anything, dia tolong tunjuk aku macam from a human scale. Kalau aku tengah duduk atas kepala kaiju tu, macam ni aku nampak Ultraman tangkap tanduk tu macam mana kan. Kalau tu dia ambil angle pelik-pelik kan pun. Kalau aku dalam bangunan, kalau aku sebelah traffic light, apa benda yang aku nampak kan dua benda ni duk gasak. So it's not macam they could easily just not do that. Tapi they choose to do that. Benda ni macam leceh this camera work, camera placement. And I'm sure they did so many takes, so many versions, so many options untuk pilih the best scenes. Pasal dia nak tunjuk tu, bagi aku the goal is to tunjuk that sense of scale. Tapi aku agree, ada certain tu macam perlukah yang ni pun kamera sangat dramatik. Macam perempuan tu buka keropok, kamera tu dalam keropok. Itu pun dramatik. tapi apart from that, which is bukan problem pun sajalah berlawak macam kelakar dalam keropok pun letak kamera. Tapi apart from that, macam dia really contribute to the fight scenes and the sense of scale of KAIJUS and Ultraman dengan dia punya camera work. So aku not only tak ada problem with the lakonan yang dramatik and the dramatic camera angle. So bagi aku, dia really elevates the show visually to another level. Alright, okay. Syaz pula, kau tak rasa annoyed ke si Asami ni asyik piak-piak-piak je bentuk dia? Tunang pun annoyed tu. Dia macam mana? Actually, that part was the part yang aku rasa paling pelik. Mungkin sebab aku biasa tengok anime, so all this camera angle berbeza, changing of perspective, anything is new. But it's something yang dalam anime, and in fact some fighting films pun ada sebenarnya. Bila dia tumbuk gigi tu cabut dan apa, ada sebenarnya. Tapi sebab benda tu baru dalam Ultraman. Ultraman we tend to have Ultraman lah. Big White shot kan. White shot to show the background, to remind us dia orang ni besar. So mungkin filem ni with the title of Shin Ultraman is the true, or setengah orang kata new, because Shin can also mean new in some tak silap aku. So dia diberikan lesen untuk eksperimen with different camera angle. So lepas tu jangan tengoklah, adakah majoriti orang tak suka kamera angle pelik-pelik ni? Ya, tapi I think yang pukul belakang bontot tu aku rasa macam pelik lah. Because I mean, sekali tu tak apa, tapi you keep repeating it and it feels like, you know, I mean, we watch it, camera angle tu banyak dari anime, tapi that pukul punggung tu feels more like it's supposed to be dalam anime in a very serious show ke tu. Faham? Macam the Shin Ultraman ni, the entire film, kalau kau remove all the pukul punggung punya scene is a 100% serious show about monster yang entah datang dari mana buat penyakit kat negara kau. It's very very serious film and they're reacting very seriously towards it. Sampai cakap, kita budget macam mana tak apa. Government kata janji kaiju tu mati, then kita dah okay lah. Lepas tu boleh pula US tu dah habis weapon, sorry guys, kita weapon habis, kita belah. So it becomes a real problem tau. When tiba-tiba pop, macam right? It's like, this is such a weird moment. Kalau sekali je tak apa, tapi dengan orang lain pun dia rembat sekali, it becomes out of place comic relief lah. Sebab itu aku punya topi ni sengit sikit. Mungkin kalau orang yang annoyed the camera angle, I think is benda tu baru. So kalau orang yang dah biasa, is something new yang kita tak biasa, and because dia mungkin diberikan lesen untuk mencuba camera angle yang macam-macam, bila letak camera angle yang pelik-pelik ni kan, sebab we're not used to it. Macam Munif katalah, nature versus nurture, sebab kita dah lebih melihat menonton western punya style film, kita akan rasa janggal. But for me,
yang banyak tengok lebih anime dari MCU, macam like tak rasa pun, it didn't feel odd. It's like, wow, we get the camera angle from daripada terbang ni tau, camera angle masih dah lawan. So it felt like macam an anime punya show but done seriously, which is why aku really find very funny lah yang dia punya part, dia punya cara dia hype diri sendiri dia tu. It really feels like an out of place punya problem. Apa dia macam ni? Chemistry character pun, yes. Alright. Okay. That's all untuk segmen kita yang keempat ini berkenaan sudut-sudut teknikal dalam filem Shin ULTRAMAN. So kita akan pergi ke segmen yang terakhir, iaitu segmen harapan dan rating untuk rating penonton pula, rating panelis. Okay, apakah harapan korang untuk kalaulah betul memang ada Shin ULTRAMAN yang sequel nanti? Sebab tadi pun so far ada yang kata macam dah dirumuskan akan ada 3 filem untuk Shin ULTRAMAN, akan ada filem yang kedua akan buat, tapi tak ada news lagi bila akan ditayangkan. So, sebab Hideaki Anno pun sekarang tengah fokus untuk release Shin Kamen Rider. So aku nak tanya pada Munif dulu lah, harapan kau untuk sequel, kalau ada sequel Shin ULTRAMAN ni, atau maybe diorang akan buat Shin ULTRAMAN 3 ke, Shin ULTRAMAN apa lagi, ULTRAMAN Great ke, yang lain-lain daripada universe lain. Okay, first kali bukan kalau dia akan ada sequel. Akan dia mesti akan ada sequel. Dan tu berkaitan dengan aku punya harapan lah. Bila dia buat sequel tu, harapan aku ialah dia tak dapat diungkap dalam perkataan. Dia nak buat macam ni. Itulah yang dinantikan ni ya. Alien Baltan, itu je. Aku nak tengok Alien Baltan, more of the same. And maybe kali ni sebab kita dapat ada Ultra Q introduction of KAIJUS, so maybe the sequel tu kau boleh lesser. Aku tahu bunyi pelik macam feature fan tapi minta lesser kaiju tau. Tetapi lesser kaiju tapi bagi each kaiju tu more time untuk marinate dia punya character building and plot and dia punya stakes and fights. So tu harapan aku lah. Okay, rating kau untuk filem ni? Considering yang ni sebab kita tahulah Suburaya doesn't have the biggest budget usually untuk buat benda-benda. So ni macam dia punya, apart from Ultraman The Next dulu, ini dia punya next foray into a big budget cinematic experience. So I would consider this macam lebih kurang a first try. And dia pun Japanese, not Hollywood punya unlimited punya finances itu. And also boosted by nostalgia. Aku definitely akan bagi this movie an 8 out of 10 lah. Dia kalau dia lose points anywhere pun is pasal okay, ada setengah-setengah part tu aku rasa tak perlu macam part-part buntu tu. Aku rasa part buntu tu kalau and ada some useless punya scenes tu dia buang, tapi instead macam tunjuk pada some more satisfying marination of resolution of plots or stakes. Dia akan macam definitely a 9 bagi aku lah. So aku bagi contoh, aku bagi dia 8 out of 10. Aku memang suka, tapi cuma aku akan bagi dia 9 out of 10 kalau, sebab kawan-kawan perasan lah, as awesome as the fights, tapi di setengah tu dia berakhir prematurely tu for my liking lah. Macam contoh, okay, Mephilas aku faham, dia dah ready to rumble, tapi macam Zofi datang, fuck it kan. So yang tu okay, faham. Tapi yang masa ada, aku tak ingat kaiju mana dia kan, dia just one punch lah tu, mampus lah. So yang tu maybe macam ada kurang sikit resolution dia tu. Lepas tu masa dia lawan, even masa lawan Zara pun dah epic lah. Duduk kerja ke sana sini, kau dah imitate jadiku dah. Tapi nanti bila macam dia dah slice, dah bunuh dia macam, kau faham tak? Kalau Ultraman dulu kan, lepas dia laser ke, lepas dia apa, maybe macam pusing sikit lah, bam, meletup kan. Dia tak ada mati kau, that mati kau macam tu kan. Dia macam, sebab tahu dia macam press for time lah, dia punya rantai nampak. So kalau dia boleh macam
more time untuk marinate the plot, the stakes, and then dia punya ending tu begini sikit, aku would have given it 9. And kalau Ultraman tu pula cakap syuak 10. Tapi sebab dua benda tu, so dia kurang sikit point. Tapi it's a very strong solid 8. In fact aku duk Peter Patter between 8 or 8.5 tau. Tapi macam for the first attempt at this type of lebih kurang Hollywood level kind of adaptation of Ultraman kan, macam, and all the things yang kita puji tadi tak payah aku repeat lah. So yeah, a deservingly strong 8 out of 10. Nice. Okay, Shaz, harapan kau untuk sequel Shin Ultraman dan juga rating. Aku mengharapkan Ultraman ni is actually the first of an entire Shin universe. Nice. That means it's not just Ultraman. That means Shin Ultraman 1 to 3, but mungkin Shin Ultraman Great, Shin Ultraman Ace, Taro. How does the Earth react to the fact that there is more than one? And adakah mungkin kita boleh explore that they mentioned there's the multiverse. How does the Shin universe punya Ultraman interact dengan Ultraman lain? Or do multiple Mephilas, tiba-tiba ada 3 Mephilas from different universe come together pakat sebab semua kepala duk business, kita hapuskanlah, kita find the anti-Zeton weapon contohnya. There's a lot of possibility kat sini. So I'm hoping we get to see more of that, and hopefully scene-scene pelik macam punggung tu tak ada lah. Dia macam tak fit dengan tone dia tau. I mean camera angle tu experimental, aku faham. Some people mungkin tak suka, some people suka, depending on dia punya feedback. Kalau majority suka, ikutlah majority kan. Kita tengok je lah, we want to see the storyline and so on. But I hope it's the start of a whole new universe. Sebab this is how the adults react, even though the Japanese government is portrayed macam blundering India kan. But kau diberi pressure by someone who can manipulate the world punya information, electronics and so on. So kadang-kadang under pressure you might make the wrong decision lah. So hopefully we get to see more, and itu lah. Aku rasa I'm just hoping this is the start of a new universe lah. Nice. Hopefully. Harapan rating. Rating ya. Ya, rating aku letak 9 sebenarnya. Nice. Okay. Sebab yang 0.5 aku tolak sebab honestly that pukul-pukul is a major turn off for me. Serious, because not only it was funny the first time, so aku ingat sekali je lah. But bila dijadikan macam a commenting, macam like you detract from Ultraman pun kena last kali. Ultraman pun kena kan. So mungkin boleh dimaafkan sekali. Dia pukul sendiri tu Ultraman pun dia pop sekali kan. Okay lah. So that is enough. But when it becomes too often, dia jadi macam out of place punya komedi. It reminds me of macam komedi daripada cerita-cerita Adam Sandler and all that. In a slapstick. Dia macam slapstick. So it pelik sikit lah. The other 0.5 yang I tolak, semuanya boleh di-resolve kalau ditambah 15 to 30 more minutes of footage. Yang kita kata dia punya pacing terlampau laju, dia punya fight tiba-tiba berhenti tak pasal-pasal, you know. If you had another 15 minutes or 30 minutes, you can extend the fight. Macam Mephilas tu kan, aku seriously macam like, kenapa dia berhenti? Oh, dia punya something else. There is a bigger threat as a right. Jangan tengok Zulfi kan macam like, alah, aku baru nak tengok Mephilas punya skill. Because it would have been more fun. Contohnya kalau dia bagi 5 minit Mephilas tunjuk, Ultraman dia tembak dengan power ni, aku ada shield, energy punya shield. Dia bowling dia punya blade tu, dia tepis je. Sebab dia ada macam energy blade lain. Kau tengok, this is the power of money. This is how we use technology. Macam korang outdated, sambil dia lawan tu dia kutuk. Kau dah outdated dengan kau punya falsafah tu ni. These are people who can defend themselves. Kalau kita bagikan, dia boleh bercakap lah. Sebab he has the power of bercakap tau. Dia boleh manipulate orang. So dia boleh tunjuk how good he is in using technology. Dia boleh tunjuk how dia boleh kacau Ultraman macam betul ke? Should I actually be fighting this girl? But then Ultraman realise, no, this guy is a con man. So we have to stop him in the end. Lepas tu in the end, Mephilas kalah kena juga. Lastnya nak pukul tu kan dengan weapon dia. Sudah. Lagi satu Ultraman kat situ. Oh,
This guy higher level je, aku dah bye-bye, aku cabut. So fight yang Zarab tu dia kalah macam tiba-tiba kan, when dia tak sempat nak tunjuk dia punya skill pula. A lot of these things can be kalau kita tambah additional few minutes tu, the fight can be a bit longer. Agreed. Then you have, sebab remember Ultraman selalu kalah dulu. So bila kita tengok dalam cerita ni, against the first 10-15 minutes punya monsters, kaiju dia kalahkan. Wow, ini Ultraman yang power level lebih tinggi. So takkan sampah-sampah ni, okay lah, no problem. But when you're named kaiju pun, dia just too short punya fight, macam like lah, you know, dia sama problem macam cyber edge runners yang Cyberpunk 2077 tu, dia suffer same problem. Kita nak lagi sebab benda tu best. Kau baru sonok nak minum sup habis ni kan, baru minum setengah, tengok dah habis, kau nak minta satu lagi mangkuk sup. So it's like, panggillah sikit more. Mana tahu kalau dia ada extended cut, aku boleh pergi weh. If they actually have another extra 30 minutes punya ni, you know, director's cut Shin Ultraman, kita pergi. I'm pretty sure it will solve a lot of these basic problems that we are seeing right now. So rating 9 out of 10, and hopefully we get to see you all again in a few years. Panelis yang sama, mungkin kita tambah lagi panelis satu lagi lah. Sebab banyak orang pandai ni kat komen ni. Baru 2 orang panelis dah 2 jam 40 minit tau. Kalau tambah lagi satu panelis aku rasa 4 jam lagi. Boleh. Buat lah awal sikit 8. Okay. Sambil kita pecahkan, kita makan. Okay, that's all daripada panelis. Thank you guys for joining us. Cuma ada satu lagi komen aku nak tunjukkan daripada Xavier Satsu. Dia kata ni live paling aku tak sangka tu Basport buat, harapnya ada lagi lah korang bagi pendapat tentang Tokusatsu. Hopefully in the future aku tertarik nak suruh Nick cover Kamen Rider Black Sun, sebab Kamen Rider Black Sun tu dia 18 plus dia rating 18 plus dan ada 10 episod je dekat Amazon Prime. Maybe macam seri tu even though dia Tokusatsu tapi dia macam disattach sikit daripada the Kamen Rider punya universe tu. Tengoklah nanti macam mana. Korang doakan bos lembut hati. Korang doakan bos lembut hati. Dah boleh ada panelis. Yang Amazon Prime ni tu, adakah karakter dia or is the story set in Japan? Ini penting. Set in Japan, yes. Dia set in Japan. Dia punya watak tu, dan dia set in Japan dan set in the year 2022, in the modern era. Memang present time. Dan watak dia tu memang dia guna watak klasik Kotaro Minami yang daripada Kamen Rider Black, cuma dia ubah sikit lah untuk aim for the adult audience. Karakter sama tapi pelakon lain lah. Karakter sama, pelakon lain. Pelakon dia adalah pelakon yang berlakon jadi watak Captain SSSP tu. That guy. Dan kalau Xavier Satsu dia kata dia tak sangka kita buat bedah Tokusatsu. Ini baru Tokusatsu Jangan pelik kalau lepas ni kita ada buat bedah drama pukul 7. Okey. Drama Korea dah bedah Drama Korea dah bedah. Dah lah bedah business proposal lah tu yang rom-com punya. Wow. Tak. Business proposal dia buat ke? Ya, business proposal dia. Nick dengan Jamal semua tu. Okay, so that's all. That's all kita punya bedah untuk malam ni. Thank you kepada Xavier Satsu, Fisaberi dan juga kategori-kategori. Aku perasan diorang ni daripada awal tadi 2 jam 40 minit bersama kita dengan korang punya input-input yang menarik semua ni. Thank you guys. Thanks a lot guys. I appreciate it. Terima kasih sebab join kita punya live, dan thank you juga pada Munif dan juga Shaz, Caprek kita yang join live kita pada malam ni. Hopefully in the next bedah kita akan bedah lagi beberapa filem ataupun siri yang menarik. Untuk next week nanti Nick akan bagi tahu schedule untuk next week. Kita akan bedah siri ataupun maybe akan buat bincang ataupun react trailers. Belum ada schedule lagi. House of the Dragon finale hari Selasa depan, jangan lupa. Dan thank you semua. Majulah fandom untuk negara. And then broadcast in 3, 2,
Oh.